bahawa wang sejumlah RM182,265,600 untuk kepala B50 Anggaran Perbelanjaan Mengurus Penuntukan Semula Peruntukan Perbelanjaan Tahun 2024 jadi sebahagian daripada jadual hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Kepala B50 jadi sebahagian daripada jadual. Masalahnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P50 Anggaran Perbelanjaan Pembangunan Penguntukan Semula Peruntukan Perbelanjaan Tahun 2024 hendaklah diluluskan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara bersetuju. Perbelanjaan di bawah kepala P50 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Fasal-fasal 1 dan 2. Fasal-fasal 1 dan 2 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Puan Pengerusi, saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang perbekalan penguntukan semula peruntukan perbelanjaan 2024 dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Masalah ialah bahawa usul di atas nama yang berhormat Menteri Kewangan di nombor 1 dalam aturan urusan mesyuarat hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Puan Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan bahawa rang undang-undang bernama suatu akta bagi menguntukkan semula sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan sebagaimana yang diperuntukkan melalui Akta Perbekalan 2024 Akta A1697 untuk perbelanjaan bagi perkhidmatan untuk sebahagian daripada tahun 2024 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk maksud-maksud yang tertentu bagi bahagian tahun itu telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ada sesiapa yang menyokong? Saya menyokong. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta bagi menguntukkan semula sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan sebagaimana diperuntukkan melalui Akta Perbekalan 2024 Akta A1697 untuk perbelanjaan dan bagi perkhidmatan untuk sebahagian daripada tahun 2024 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk maksud-maksud yang tertentu bagi bahagian tahun itu. Menteri Kewangan sila kemukakan usul. Terima kasih. Puan Yang di-Pertua, saya mohon memaklumkan iaitu jawatan kuasa telah menimbang usul yang diedarkan kepadanya dan bersetuju dengan usul itu. Saya mencadangkan supaya bahawasannya berikutan penyusulan semula Kabinet pada 12 Disember 2023, beberapa kementerian telah disusun semula dan dinamakan semula. Beberapa kementerian baharu telah ditubuhkan dengan fungsi-fungsinya dipindahkan daripada kementerian-kementerian lain. Dan bahawasannya perbelanjaan pembangunan bagi maksud-maksud yang melibatkan kementerian-kementerian yang disusun semula dan dinamakan semula itu telah diluluskan oleh Dewan ini dan diperuntukkan bagi maksud-maksud seperti yang dinyatakan di bawah maksud pembangunan atau P dalam senarai anggaran perbelanjaan persekutuan 2024. Dan bahawasannya terdapat keperluan untuk menyelaraskan peruntukan perbelanjaan berkenaan dengan beberapa kementerian yang telah disusun semula dan dinamakan semula itu berikutan dengan penyusunan semula fungsi-fungsi kementerian.
dan bahawasanya amount yang belum dibelanjakan berhubung dengan kementerian-kementerian yang peruntukan perbelanjaannya perlu dikurangkan itu akan disekat melalui warren yang dikeluarkan oleh Menteri Kewangan di bawah Seksyen 8 Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1966 kurungan Akta 406. Dan bahawasanya menurut subseksyen 4 kurungan 2 Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1966 Akta 406, penguntukan semula peruntukan perbelanjaan bagi maksud-maksud yang melibatkan kementerian-kementerian yang telah disusun semula dan dinamakan semula dan kementerian-kementerian baharu itu hanya boleh dilakukan melalui suatu usul yang diluluskan oleh Dewan ini. Bahawa Dewan ini mengikut subseksyen 4 kurungan 3 Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1966 Akta 406 membuat ketetapan bahawa jumlah wang sebanyak 6,561,616,300 ringgit diperuntukkan daripada Kumpulan Wang Pembangunan bagi tahun kewangan 2024 bagi maksud dan butiran projek seperti yang dinyatakan dalam ruang pertama dan kedua penyata anggaran perbelanjaan pembangunan. Penguntukan semula peruntukan perbelanjaan tahun 2024 yang dibentangkan sebagai kertas perintah 7 tahun 2024 dan yang disenaraikan di sebelah maksud dan butiran projek dalam ruang ketujuh dan kelapan penyata tersebut dan usul ini disifatkan telah berkuat kuasa pada 3 Januari 2024. Ada sesiapa yang menyokong? Saya menyokong. Masalahnya ialah usul di nombor 1 dalam aturan urusan bersyarat hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Usul disetujukan. DR 3 2024 Raun Undang-Undang Wang Tak Dituntut Pindaan 2024 bacaan kali yang kedua. Puan Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan suatu akta untuk meminda Akta Wang Tak Dituntut 1965 Akta 370 dibacakan kali kedua sekarang. Puan Yang di-Pertua, untuk maklumat ahli yang berhormat, Akta Wang Tak Dituntut atau WTD 1965 Akta 370 telah digubal pada 1965 dan mula berkuat kuasa pada 1 Jun 1975. Menteri Kewangan Malaysia telah melantik Akaunten Negara Malaysia sebagai pendaftar wang tak dituntut bagi memastikan pelaksanaan dan pematuhan Akta 370. Tujuan pelantikan pendaftar wang tak dituntut adalah sebagai pemegang amanah yang diserah kepadanya seperti berikut. Mempertingkatkan kesedaran tentang hak dan tanggungjawab individu serta syarikat atau firma terhadap Akta 370. Mempertingkatkan pematuhan syarikat atau firma yang tertakluk di bawah Akta 370. Memastikan sistem pengurusan maklumat WTD disenggara dengan baik dan melaksanakan proses pembayaran balik WTD dengan cekap dan tepat kepada empunya yang berhak. WTD diperuntukkan di bawah Seksyen 8 Akta 370 seperti yang berikut. Subseksyen 8 kurungan A. Semua wang yang dikenal dibayar di sisi undang-undang kepada empunyanya dan tetap tidak dibayar bagi tempoh tidak kurang daripada 1 tahun selepas wang itu menjadi kena dibayar seperti gaji, bonus, komisen, upah, dividen, deposit dan insuran. Subseksyen 8 kurungan B. Semua wang dalam kredit suatu akaun yang tidak dikendalikan dalam apa jua cara oleh empunya bagi tempoh tidak kurang daripada 7 tahun seperti akaun simpanan, akaun semasa, simpanan tetap. Dan subseksyen 8 kurungan C, semua wang dalam kredit suatu akaun perdagangan yang berterusan tidak aktif bagi tempoh tidak kurang daripada 2 tahun seperti pemihutang dagangan serta penghutang dagangan berbaki kredit. Akta 370 subseksyen 10 kurungan 1 dan subseksyen 10 kurungan 2 mewajibkan kepada setiap syarikat atau firma yang mempunyai WTD untuk menyelenggara suatu daftar WTD dan menyerahkannya kepada pendaftar WTD pada tempoh yang ditetapkan.
Selaras dengan tugas-tugas di atas, Jabatan Akaunten Negara Malaysia dalam usaha menambah baik pengoperasian dan pengurusan WTD telah membuat kajian perbandingan dengan beberapa negara seperti United States of America, Emirates Arab Bersatu, Singapura, New Zealand, Ireland, Australia dan Switzerland lalu mencadangkan untuk meminda beberapa perkara berkaitan selaras dengan keperluan semasa. Puan Yang di-Pertua adalah dimaklumkan Akta Wang Tak Dituntut 1965 terdiri daripada dua bahagian iaitu bahagian satu wang dalam mahkamah dan bahagian dua wang dalam syarikat dan firma. Bahagian satu mengandungi tiga seksyen dan bahagian dua mengandungi 11 seksyen. Bilangan pindaan yang dicadangkan adalah terdiri daripada 7 daripada 18 seksyen di dalam akta. Saya memohon untuk menghuraikan setiap fasa yang terlibat seperti berikut. Fasa 1 mengandungi tajuk ringkas dan peruntukan mengenai permulaan kuat kuasa akta yang dicadangkan. Akta ini akan dinamakan Akta Wang Tak Dituntut Pindaan 2024 yang akan berkuat kuasa pada tarikh yang ditetapkan oleh Menteri melalui pemberitahuan dalam warta. Fasa 2 bertujuan untuk meminda Seksyen 2 Akta 370 bagi memperuntukkan takrif prescribed dengan izin registrar dan unclaimed monies. Dalam pindaan ini, takrif prescribed registrar dan unclaimed monies pada masa ini terpakai bagi bahagian 2 Akta 370 akan terpakai bagi keseluruhan Akta 370. Fasa 3 bertujuan untuk memasukkan seksyen baharu 2A bagi memperuntukkan skop WTD berbangkit daripada pemotongan takrif unclaimed monies di bawah Seksyen 8 Akta 370. Seksyen baharu 2A yang dicadangkan ini juga bertujuan untuk memperuntukkan bahawa WTD perlu dibayar kepada pemunya selepas wang tersebut menjadi kena dibayar daripada 1 tahun kepada 2 tahun. Dengan pindaan ini, peruntukan yang berhubungan dengan unclaimed manis yang pada masa ini terpakai bagi bahagian 2 Akta 370 akan terpakai bagi keseluruhan Akta 370. WTD yang kena dibayar kepada pemilik WTD oleh syarikat dan firma dalam tempoh tidak kurang 1 tahun didapati singkat serta membebankan syarikat dan firma menyelenggara data serta mematuhi kehendak undang-undang. Pindaan kepada tempoh tidak kurang dari 2 tahun ini akan memberikan lebih masa kepada syarikat dan firma untuk membuat bayaran kepada empunya. Fasa 4 bertujuan untuk memasukkan Seksyen Baharu 4A berbangkit daripada pemotongan Seksyen 9 Akta 370 yang berhubungan dengan pendaftar wang tak dituntut. Seksyen Baharu 4A yang dicadangkan juga bertujuan untuk membenarkan Menteri untuk melantik mana-mana pegawai dalam perkhidmatan kerajaan sebagai pendaftar wang tak dituntut dan seorang atau lebih pegawai dalam perkhidmatan kerajaan sebagai timbalan pendaftar wang tak dituntut dan penolong pendaftar wang tak dituntut. Pindaan yang dicadangkan juga bertujuan untuk menjelaskan bahawa apa-apa yang diberi kuasa atau dikehendaki untuk dilakukan atau ditandatangan oleh timbalan pendaftar wang tak dituntut dan penolong pendaftar wang tak dituntut tertakluk kepada arahan am dan kawalan pendaftar dan juga sekatan dan batasan sebagaimana yang ditetapkan di bawah Akta 370 hendaklah menjadi sah dan berkesan seolah-olah dilakukan atau ditandatangani oleh pendaftar. Fasa 5 dan 6 bertujuan untuk meminda Seksyen 5 dan 6 Akta 370 bagi memperuntukkan bahawa hanya pendaftar, timbalan pendaftar dan penolong pendaftar yang dilantik oleh Menteri sebagai orang yang bertanggungjawab bagi menguruskan WTD dan security tak dituntut STD di bawah Akta 370. Pindaan Seksyen 5 dan 6 ini adalah bertujuan untuk memastikan pendaftar WTD dan orang yang diberi kuasa sahaja yang dibenarkan untuk menguruskan STD termasuk menjual, melupus, membayar dan memindahkan ke akaun hasil disatukan yang masih perlu melalui kuasa Hakim Mahkamah Tinggi untuk membuat perintah letak hak. Fasa 7 bertujuan untuk memotong tarif prescribed, registrar dan unclaimed monies di bawah Seksyen 8 Akta 370 berbangkit daripada pindaan yang dibuat kepada Seksyen 2 dan Seksyen Baharu 2A yang dicadangkan. Fasa 8 bertujuan untuk memotong Seksyen 9 berbangkit daripada pindaan yang dibuat kepada Seksyen 2, 2A, 4A, 5 dan 6 yang dicadangkan.
Fasa 9 bertujuan untuk meminda subsection 10A-1 Akta 370 bagi memperuntukkan daftar wang tak dituntut yang mengandungi butir-butir tentang WTD yang dipegang oleh syarikat atau firma yang kekal tidak dibayar sehingga ke hari terakhir bulan Disember tahun yang sebelumnya hendaklah disiarkan melalui perantara elektronik atau secara penyampaian elektronik. Yang Berhormat, pendang sekarang tak boleh celah. Kaedah perwataan sedia ada ini membebankan kerajaan di mana purata kos perwataan adalah 10.5 juta ringgit setahun dan kos terkini telah mencecah sehingga 15.5 juta ringgit pada tahun 2023 dapat dijimatkan dengan pindaan subsection 10A1 ini. Bagi menambah baik kaedah pemakluman WTD, JANM telah mula menggunakan kaedah dalam talian menggunakan sistem e-gumis pada tahun 2020 sebagai medium pemakluman, semakan dan permohonan tuntutan bayaran balik WTD. Penggunaan aplikasi dalam talian ini telah pun diamalkan oleh negara lain seperti New Zealand, Australia, Ireland, Singapura dan Switzerland. Fasa 10 bertujuan untuk meminda subsection 11-2 Akta 370 bagi mengurangkan tempoh WTD yang dikreditkan ke akta akaun disatukan setakat yang WTD itu belum dibayar kepada akaun amanah disatukan di bawah bahagian 2 Akta 370 daripada 15 tahun kepada 10 tahun. Pindaan yang dicadangkan bertujuan untuk membolehkan WTD dipindahkan ke akta hasil disatukan apabila luput tempoh 10 tahun dan tarikh wang itu dikreditkan ke akaun amanah disatukan. WTD yang dipindah ke akaun hasil disatukan dapat menyumbang kepada keperluan perbelanjaan kerajaan terutamanya dalam memenuhi objektif sosial ekonomi negara serta langkah pemulihan ekonomi. Walaupun pemindahan WTD dibuat ke akaun hasil disatukan, tuntutan masih boleh dibuat. Sekiranya rang undang-undang ini diluluskan, jumlah WTD yang akan dipindahkan ke akaun hasil disatukan mencecah 1.98 bilion ringgit pada awal pelaksanaan. Fasa 11 bertujuan untuk meminda Seksyen 15 berbangkit daripada pindaan yang dibuat dalam Seksyen 2 Akta 370 berhubung dengan takrif prescribed. Dengan pindaan ini, peruntukan ini yang pada masa ini terpakai bagi bahagian 2 Akta 370 akan terpakai bagi keseluruhan Akta 370. Fasa 12 mengandungi peruntukan kecualian dan peralihan. Puan Yang di-Pertua, kesimpulannya, rang undang-undang wang tak dituntut pindaan 2024 di bawah Kementerian Kewangan ini adalah perlu dan penting untuk kelancaran operasi pengurusan WTD supaya lebih cekap, efisien dan dapat meningkatkan pematuhan syarikat atau firma terhadap Akta 370 serta mempamerkan mesej yang jelas mengenai komitmen kerajaan dalam memperkukuhkan tadbir urus WTD. Selain itu, pindaan ini juga akan selaras dengan keperluan semasa demi menjaga kepentingan orang awam terutamanya empunya WTD. Cadangan pindaan ini juga akan dapat meningkatkan kecekapan penyampaian perkhidmatan awam dan menjimatkan perbelanjaan kerajaan untuk tempoh jangka sederhana dan jangka panjang. Puan Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan. Ada sesiapa yang menyokong? Saya menyokong. Ahli-ahli yang berhormat, masalah di hadapan majlis ialah rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda akta wang tak dituntut 1965 dibacakan kali yang kedua sekarang dan terbuka untuk dibahas. Senarai pembahas adalah seperti berikut: YB Terbrau, YB Romping, YB Sabak Bernam, YB Bayam Baru, YB Padang Serai, YB Gerik, YB Jempol, YB Kuala Kedah, YB Arau dan YB Rasa. Saya jemput Yang Berhormat Terbrau. 5 minit. Terima kasih Yang di-Pertua kerana membenarkan Terbrau untuk terlibat dalam pembahasan RUU meminda Akta Wang Tak Dituntut 1965. Puan Speaker, Terbrau amat menyokong pemindaan ini dan saya rasa ini adalah satu pindaan yang tepat masa dan relevan dengan keadaan sekarang. Wang Yang di-Pertua, wang yang tidak dituntut ni sekiranya kita terus simpan dalam kumpulan wang amanah WTD,
Sebenarnya kita boleh dikategorikan sebagai idle money atau wang yang hanya diduduk sana saja. Saya rasa dalam keadaan ekonomi sekarang, lebih wajar kalau wang ni dapat digunakan dengan lebih proaktif dan lebih bermakna oleh kerajaan untuk mengurangkan perbelanjaan ataupun untuk memberi lebih banyak manfaat dan kebajikan kepada rakyat. Saya ada beberapa komen, pandangan dan soalan yang saya ingin menunjukkan kepada Menteri. Pertama, saya merujuk kepada bahagian 2 pemindaan subsection 11.2 daripada 15 kepada 10 tahun untuk memindahkan wang tak tuntut daripada kumpulan wang amanah WTD kepada akaun hasil disatukan. Saya cukup tertarik dengan angka yang telah disebut oleh Menteri bila dikatakan dengan pemindahan 15 kepada 10 tahun sahaja sebanyak 1.98 bilion wang akan dimasukkan kepada akaun hasil. Saya rasa ini adalah satu maklumat yang baik, yang mulia. Dan saya dalam lipat urus juga, saya ingat pernah disebutkan walaupun duit ni telah dipindahkan ke akaun hasil, tetapi pemunya masih boleh menuntut. Saya harap Menteri boleh memberi penjelasan dan perincian adakah itu betul. Dan saya rasa ini kena dijelaskan kepada rakyat lah. Nanti orang ingat kalau duit tu telah pindah ke akaun hasil, maknanya tidak ada orang lagi boleh tuntut balik duit ini. Dan saya juga nak tanya kepada Menteri, adakah kita ada jangka masa maksima atau limitation berapa lama seorang boleh tuntut wang tak dituntut ni? Adakah 5 tahun, 10 tahun atau sepanjang hayat dia? Dan bolehkah beneficiary dia, wasia dia, kalaulah dia meninggal, adakah anak-anak dia atau isteri dia atau suami dia juga boleh menuntut daripada akaun WTD ini juga? Puan Speaker, Kementerian Kewangan juga perlu menumpu lebih usaha untuk meningkatkan kesedaran rakyat dalam wang tak tuntut ni, supaya lebih ramai rakyat boleh menuntut balik duit ni sekiranya ada. Ini termasuklah sistem e-gumis yang kini diamalkan dan digunakan, dipraktikakan. Tapi saya ada satu cadangan, satu komen pasal e-gumis ni. Saya pernah try satu kali di mana saya letak IC saya dan keluar jumlah saya ada berapalah, mungkin RM10, RM20 ke RM100 ke RM200. Itu saja harau, RM200 saja. Tapi rupanya, Puan Speaker, saya ada 2 akaun. Saya guna IC lama lagi, ada 1 akaun lagi. Ramai ingat, you tak IC 1 saja akan keluar semua. Rupanya ada 1 akaun lagi kalau guna IC lama. Rakyat di sana mungkin tidak tahu. So saya harap kementerian boleh menyatukan. Jangan susahkan rakyat, bagilah mereka kesenangan. 1 akaun saja, check. Mungkin orang muda sini tak ada akaun lama, IC lama lah. Ada. Tapi orang lama macam kita ni, kampar pun hampir umur sama dengan saya. Kita mungkin ada chance lagi sikit. Arab pun muda lagi. Satu lagi saya nak bawa kepada perhatian Puan Speaker, ialah saya hanya nak tanya sajalah, Menteri. Baru-baru ni kita ada satu berita, ada terjumpa satu bagasi, satu beg, ada RM500,000 di satu shopping mall di Damansara, Petaling Jaya. Rupanya tak ada orang berani nak tuntutlah RM500,000 ni. Saya hanya tertanya saja, adakah RM500,000 ni pada satu hari juga akan juga masuk kepada wang tidak dituntut juga? Tetap tahulah, mana tahu mungkin 5 tahun, 10 tahun nanti ada orang berani tertuntut juga RM500,000 ni. Itu sahaja yang saya ingin bahaskan. Terima kasih Puan Speaker. Akhir sekali, Terbrau menyokong. Terima kasih Yang Berhormat Terbrau. Saya jemput Yang Berhormat Romping. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Pengurusi. Yang Dipertua. Yang Dipertua. Betul ni. Salah ni rakan saya di sebelah. Saya sebut betul. Terima kasih kerana memberi ruang kepada saya untuk membahaskan undang-undang WTD. Berdasarkan jawapan di sesi Dewan Rakyat pada Mei 2023, sejumlah 11.2 juta
11.2 bilion dikategorikan sebagai wang tak dituntut, namun hanya 3.2 bilion sahaja yang telah dilunaskan kepada empunya, dengan baki hampir 8 bilion WTD dalam kumpulan wang amanah WTD Jabatan Akaunten Negara Malaysia. Akta ini memerlukan pindaan agar sejumlah wang ini dapat dibayar dengan lebih cepat kepada empunya yang sah, di samping boleh disalurkan demi pembangunan negara. Objektif cadangan pindaan ini ialah untuk menambah baik pelaksanaan Akta Wang Tidak Dituntut 1965, Akta 370, Akta Ibu, selaras dengan keperluan semasa demi menjaga kepentingan awam dalam negara. Subseksyen 8A, tarif unclaimed money, bagi menggantikan perkataan one year dengan two years. Syarikat firma akan memiliki tempoh yang mencukupi 2 tahun untuk menyediakan daftar rekod secara teratur dan lengkap, di samping memberi ruang kepada empunya menuntut bayaran dari syarikat atau firma berlesen. Soalan saya, apakah jaminan syarikat atau firma tersebut mampu menyediakan data rekod empunya secara teratur dan lengkap dalam tempoh 2 tahun? Kerana tempoh 2 tahun masih lagi pendek, suka saya mencadangkan agar untuk subseksyen 8A ini diberikan maksimum 5 tahun agar maklumat lengkap dapat disediakan oleh pihak syarikat. Seksyen 10A1 bertujuan untuk memansuhkan keperluan warta dan menggantikan dengan kaedah digital melalui gumis dalam menyampaikan maklumat WTD, dan menggantikan perkataan gazet dengan perkataan medium to be determined by registrar, untuk hebahan kepada orang ramai mengenai WTD. Bagi tujuan hebahan kepada orang ramai mengenai WTD, di mana kaedah akan ditetapkan oleh pendaftar dan ianya akan dapat menjimatkan kos kerajaan dan memudahkan dan memendekkan masa kerana proses semakan dan tuntutan akan dibuat secara talian selaras dengan pelan transformasi digital sektor awam. Soalan saya, kenapa Malaysia agak ketinggalan dalam pelaksanaan sistem online berbanding dengan negara luar, contohnya New Zealand, Singapura dan Australia? Meminda subseksyen 11.2 Akta 370 bagi mengurangkan tempoh wang tak dituntut yang dikreditkan ke akaun amanah disatukan daripada 15 tahun kepada 10 tahun. Dari jumlah anggaran kutipan hasil sebanyak 1.98 bilion dijangka dipindahkan kepada akaun amanah disatukan bagi tahun 2024, berapakah pecahan amount dalam bentuk simpanan tetap serta apakah langkah susulan yang diambil oleh kerajaan bagi memastikan agar segala hasil WTD dipantau serta diguna untuk manfaat pembangunan dan bantuan rakyat? Apakah perancangan dan langkah-langkah yang telah diambil untuk menjejaki pemilik WTD mengambil kira wang tak dituntut yang mencecah 8 bilion sehingga Disember lalu? Dan apa jaminan WTD ini senang dikeluarkan oleh rakyat setelah tempoh dipendekkan ke 10 tahun selepas WTD dimasukkan ke dalam akaun hasil yang disatukan? Adalah diharapkan akta ini bakal memberi kelebihan kepada empunya untuk menuntut WTD dengan lebih cepat dan efisien. Di samping itu, pihak kerajaan dapat mengawal selia WTD ini agar dapat dimanfaatkan untuk pembangunan negara. Masa sikit lagi ada, saya nak iklan sikit yang berhormat Timbalan Menteri. Tuan Yang Dipertua, di luar ada kaunter wang tak dituntut. Jadi kepada Yang Berhormat, boleh semak. Mana tahu, ya, macam sahabat Bernard ada RM65. Jadi tak payah tuntutlah. Masukkan saja ke dalam wang yang disatukan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Rompin. Saya jemput Yang Berhormat Sahabat Bernard. Ya, RM65. Terima kasih Tuan Yang Dipertua atas ruang dan peluang yang diberi kepada saya untuk menyertai perbahasan rang undang-undang wang tidak dituntut. Selepas ini saya sebut sebagai WTD sahaja. Saya berpandangan pindaan ini merupakan satu langkah yang perlu dalam memastikan lebih ramai rakyat di luar sana sedar akan hak mereka terhadap WTD, wang tidak dituntut ini, memandangkan seperti yang dilaporkan ketika ini wang tersebut berjumlah ringgit Malaysia 11.7 bilion ringgit ya, setakat 31 Disember. Sekiranya tidak tepat angka ini, mohon Yang Berhormat Menteri betulkan nantilah. Dan saya lihat angka ini semakin meningkat berbanding hampir 9
bilion pada tahun 2019. Maknanya makin banyak. Kebanyakan daripada wang yang dituntut ini adalah daripada akaun bank, insurans, dividen yang tidak dituntut. Saya pasti ramai yang masih terlepas pandang atau kurang diberi pendedahan tentang wujudnya wang tidak dituntut ini. Justru itu saya ingin membangkitkan persoalan, apakah kerajaan berhasrat untuk mewujudkan taklimat ataupun bengkel berkaitan wang tidak dituntut ini di seluruh negara. Di peringkat parlimen-parlimen termasuk parlimen pembangkang. Seterusnya, saya memuji pindaan yang dicadangkan iaitu memansuhkan keperluan warta yang agak ketinggalan dan menggantikan dengan pemakluman secara digital melalui e-jumis yang saya kira bertepatan dengan era digitalisasi pada hari ini selain berselaras dengan transformasi digital sektor awam yang diterapkan oleh penjawat awam. Malah langkah ini juga dilihat standing seperti pengalaman negara-negara lain seperti Singapura dan Australia. Namun begitu, saya ingin mendapatkan pencerahan daripada pihak kementerian iaitu sejauh mana pemansuhan warta ini memberi impak dari segi kos kepada kerajaan dan berapakah jumlah kos warta yang telah dibelanjakan oleh kerajaan sejak harta ini diberkuat kuasa. Berkaitan itu, saya juga dimaklumkan sehingga April 2023 hanya ringgit Malaysia 3.2 bilion sahaja bayaran semula yang telah dibuat kepada penuntut seperti akaun simpanan, deposit, insurans, sedangkan jumlah yang masih belum dituntut masih terlalu tinggi. Oleh yang demikian, soalannya ialah apakah langkah seterusnya yang akan dilaksanakan oleh kerajaan terhadap wang-wang yang masih tidak dituntut pada masa depan. Adakah kerajaan akan ada bercadang untuk meneroka wang-wang tersebut dijadikan sebagai satu sumber pendapatan yang berpotensi dan boleh digunakan secara sah di sisi undang-undang oleh kerajaan. Setelah mengambil kira juga pandangan daripada pejabat mufti negeri-negeri, kedudukan wang tidak dituntut ataupun WTD ini di sisi agama Islam sekiranya digunakan tanpa izin daripada pemiliknya, pemunya. Melihat dari sudut lain, saya juga mengambil maklum bahawa sebahagian besar daripada wang tidak tuntut ini telah dilaburkan kepada simpanan tetap di bawah Akta Tata Cara Keuangan 1957 dan faedah yang diperolehi pada pelaburan itu akan diakaunkan ke akaun hasil disatukan. Ini satu langkah yang baik dalam meningkatkan dana kerajaan dan soalan saya ya, sejauh manakah faedah yang telah diperolehi negara hasil daripada pelaburan tersebut sejak 20 tahun yang lalu, dan saya ingin mendapatkan perincian iaitu ke manakah hasil pelaburan dari wang tidak dituntut ini digunakan oleh kerajaan. Saya ingin menyampaikan serangkap pantun. Ya. Anak monyet demam seselma musim hujan, termakan pil perancang keluarga. Wahai Menteri, saya nak tanya, jumlah wang tidak dituntut ni sebenarnya berapa? Dengan ini saya menyokong pindaan rang undang-undang wang tidak dituntut tahun 1965. Sekian. Baik, saya jemput Bayan Baru. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Bayan Baru bangun untuk menyokong akta rang undang-undang wang tak dituntut pindaan untuk 2024. Sebenarnya tak banyak yang saya nak bahaskan, cuma dua poin saja. Saya menyokong bahawa pemendekkan daripada 15 tahun kepada 10 tahun. Dan sebenarnya saya rasa dia harus dipendekkan lagi supaya duit yang idle ini yang diduduk di tidur di sana tidak digunakan dengan lebih bermanfaat. Kerana kalau kita tahu bahawa sejumlah 8 bilion tu dirilis kepada market, maka dia akan menjana ekonomi yang lebih baik dan boleh pergi. Walaupun dia kebanyakannya duit itu sangat kecil, tapi macam
Saya pun ada lebih kurang RM60 satu akaun lagi RM100, tapi boleh pergi belanjalah, makan-makan ke mana-mana. Jadi itu akan membantu meningkatkan ekonomi. Jadi saya juga amat terkejut kerana 70% daripada wang yang tidak ditutup tu melebihi daripada 7 tahun. Ini bermaksudnya kesedaran di luar sana memang amat rendah dan kebanyakannya ingat mereka tak ada. Jadi kita haruslah ya untuk memudahkan pembayaran balik wang tak ditutup ni. Jadi saya ingin dicadangkan cadangan kedua di sini. Kita nampak bahawa e-gumis ini dibangunkan baik, tetapi dia masih penuh dengan birokrasi. Maksudnya orang kena apply, dia kena apa ni ikut, dia kena IC dan sebagainya. Sebenarnya saya nampak bahawa kerajaan membangun banyak sistem. Ya, sekarang ada e-gumis dan sebagainya. Tetapi kita sudah ada padu. Kita sudah ada database. Dulu ada IKC, ya. Sekarang ada padu. RHDM pun ada semua database yang membayar cukai dan syarikat. Kita harus, saya nak cadangkan bahawa rang undang-undang ni dibawa semula balik untuk membayar terus, membenarkan kerajaan direct deposit kepada semua rakyatlah yang mempunyai wang yang tak tertuntut ni. Sebab kita sudah tahu IC ni ada. Dia punya IC lama pun ada dalam database. Duit ini kepunyaan mereka dan kerajaan tidak ada hak untuk kekal dalam bank. Dan kalau boleh secepat mungkin dibayar balik dengan sistem yang ada. Dengan sekarang kerajaan boleh bagi e-wallet, kerajaan boleh bagi pelbagai subsidi. Sekarang membangunkan isu subsidi bersasar melalui padu. Bayang semua baru. Database rakyat ada. Bayang baru. What is holding the government from paying back them directly? Just giving them back. Menggunakan satu akta, bawa balik akta ini, ya, membenarkan direct deposit kepada rakyat Pendang. Terima kasih Bayang Baru. Saya setuju sangat dengan apa yang diberi pandangan oleh Bayang Baru. Cuma saya nak tambah lagi satu. Duit yang ada dalam unclaimed money ini di bawah RM100, kita semua bersetuju untuk kita pindahkan bagi kepada hospital untuk membantu orang-orang miskin yang tak cukup duit dalam pembedahan dan sebagainya. Yang bawah 100 ataupun bawah 500 ke, semua kita pun tak tentu dah. Kita pindahkan bagi bantu orang miskin di hospital-hospital yang mendapat perubatan. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Saya rasa ini cadangan yang baik, Pendang baik hati. Tapi problemnya adalah itu duit hak masing-masing. Dia nak pakai macam mana, itu hak dia. Kalau kita bagi direct deposit kepada rakyat, dia nak derma kepada hospital, itu boleh. Dia nak derma zakat pun boleh. Jadi ini adalah isu bahawa saya rasa kerajaan kena ada forward thinking lah. Ya. Jadi jangan tubuhkan satu sistem e-gumis dan expect rakyat pergi daftar pelbagai jenis dan dapatlah balik. Imagine orang yang daripada luar bandar, ya, mungkin di pendalaman Sabah Sarawak. Mereka nak dapat, you know, nak daftar dan sebagainya dah dapat balik, saya rasa susahlah, ya. Lebih baik kita luluskan satu akta, bayar balik terus direct deposit, habis cerita. Release the 8 billion kepada negara, dia akan menjana ketumbuhan ekonomi. Ini sedikit daripada saya. Sekian, terima kasih Tan Sri Speaker. Baik, terima kasih. Saya jemput Padang Serai. Terima kasih yang Tan Sri yang dipertua Speaker. Padang Serai ucapkan terima kasih kerana diberikan peluang untuk sama-sama membahaskan serdasar pindaan Akta Wang Tak Dituntut 1965. Jumlah wang tak dituntut yang direkodkan oleh Jabatan Akaunten Negara sepanjang tahun lepas dianggarkan mencecah 11.7 bilion. Banyak tu Tan Sri Speaker. Jumlah yang tinggi ini secara tidak langsung menunjukkan bahawa kesedaran rakyat untuk menuntut wang berkenaan ketika ini masih lagi rendah. Kelihatan akhbar dari utusan Malaysia pada 24 Januari 2024 menyatakan kementerian akan mengambil suatu inisiatif bagi menguar-uarkan perkara tersebut kepada rakyat. Projek inisiatif ini akan dimulakan di Pulau Pinang melalui penubuhan satu bengkel
oleh Jabatan Akaunten Negara bersama semua pusat khidmat ahli parlimen dan DUN Dewan Undangan Negeri di Pulau Pinang di bawah pentadbiran Kerajaan Madani iaitu pada 6 Februari tahun ini. Persoalannya, setakat ini sejauh manakah progres inisiatif ini yang telah dilaksanakan dan bagaimana keberkesanan projek ini terhadap masyarakat? Adakah Timbalan Menteri Keuangan sudah berjaya bangkitkan satu kesedaran rakyat terhadap rakyat Pulau Pinang? Tuan Yang di-Pertua, berkenaan isu ini juga saya ingin menyentuh berkenaan Fasal 12 Peruntukan dan Pengecualian Akta 370. Apa-apa wang tak dituntut yang kena bayar di sisi undang-undang kepada pemunya dan tetap tidak dibayar dalam tempoh tidak kurang daripada satu tahun selepas ia menjadi kena dibayar, sebelum permulaan kuat kuasa akta ini hendaklah pada tarikh permulaan kuat kuasa akta ini diuruskan seolah-olah akta ibu tidak dipindah oleh akta ini. Saya minta Yang Berhormat Menteri untuk perjelaskan apakah yang dimaksudkan di dalam fasal ini supaya mudah difahami di mata umum, dan adakah ia akan memudahkan proses tuntutan oleh bakal penerima tuntutan. Dan berkenaan dengan tempoh tuntutan, menurut pindaan 11, Seksyen 11, Subseksyen 11-2, akta ibu dipindah dengan menggantikan perkataan 15 years dengan perkataan 10 years. Apakah justifikasi utama di sebalik pindaan tempoh wang tidak dituntut daripada 15 tahun kepada 10 tahun? Adakah pindaan ini membawa implikasi tertentu kepada pemilik akaun atau pemunja wang dari segi prosedur tuntutan? Untuk pengetahuan Tuan Yang di-Pertua dan juga ahli-ahli yang berhormat, terdapat kes di mana wang atau baki akaun tertentu tidak dituntut oleh pemiliknya dalam tempoh masa yang lama. Ada yang sehingga 10 tahun lebih. Apakah prosedur standard yang diamalkan oleh institusi kewangan untuk menguruskan wang yang tidak dituntut tersebut setelah melepasi tempoh tertentu? Adakah wang tersebut akan dipindahkan ke akaun atau tabung khas atau dimasukkan ke dalam akaun hasil kerajaan? Sila jelaskan prosedur dan prosedur yang terlibat serta dasar dan peraturan yang mengawal selia pengendalian wang tidak dituntut ini untuk memastikan ia diuruskan dengan teratur dan telus. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Jabatan Akaunten Negara di luar ada kaunter wang tidak dituntut. Jadi kami ada duit lebih-lebih sikit ni dah boleh tuntut. Ini memudahkan ahli parlimen lah. Saya ada lah sikit duit, banyak duit rumah itu ni. Ada lebih yang tak dituntut lagi. Jadi memudahkan. Sebab di luar sana yang tuan dipersuka, ada ejen yang menawarkan kenakan bayaran sehingga 25-30% daripada jumlah wang tak dituntut. Maknanya kalau ada 4,000, ejen tu nak mengenakan antara 700 ke 800 ringgit. Jadi memudahkan urusan untuk pengeluaran ini. Terima kasih Yang di-Pertua Speaker. Baik, saya jemput Greg. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua kerana memberi kesempatan kepada Greg untuk membahaskan undang-undang akta wang tak dituntut pindaan 2024. Ia juga membabitkan perubahan daripada fasa 1 hingga fasa 12. Tuan Yang di-Pertua, ahli-ahli yang berhormat. Menurut Kementerian Kewangan setakat 31 Disember 2023, wang tidak dituntut yang telah terkumpul berjumlah 11.7 bilion. Satu jumlah yang besar. Jumlah ini bertambah daripada tahun ke tahun, daripada tahun sebelumnya ke tahun ini. Oleh demikian, usaha untuk meningkatkan kesedaran oleh Kementerian Kewangan dan Jabatan Akaunten Negara kepada umum adalah sangat dialu-alukan. Setiap sen yang direkodkan mempunyai pemiliknya. Wang tak dituntut sebagai sumber baru kerajaan. Tuan Yang di-Pertua, menurut Akta Wang Tak Dituntut 1965, Akta 370 yang asal, wang yang tidak dituntut setelah 15 tahun akan dimasukkan ke dalam akaun hasil disatukan. Dan pindaan yang kita nak usulkan ini adalah untuk mengubah tempoh ia daripada 15 tahun kepada 10 tahun. Hal ini membenarkan jumlah wang yang tidak dituntut yang telah terakru selama lebih 10 tahun untuk digunakan, dikreditkan ke akaun hasil wang disatukan, sekaligus membenarkan kerajaan untuk menggunakan wang tersebut bagi tujuan perbelanjaan mengurus, dan bagi Gerik ia adalah sangat baik dan cadangan ini disokong kerana ia akan menjadikan wang yang tak dituntut ini mampu berfungsi untuk negara. Tuan Yang di-Pertua,
Namun pemilik wang tak dituntut ni ada pemiliknya dan dia tetap berhak ke atas wang dia. Meskipun dia telah dikreditkan ke akaun hasil disatukan. Jadi perkara ini perlu dititik beratkan oleh pihak kerajaan dan sebarang tuntutan balik ke atas wang tersebut mestilah walaupun selepas tempoh atas 10 tahun tadi tak tuntut. Jadi selepas tempoh itu kalau dituntut perlu dilunaskan dengan cekap dan adil dan tanpa sebarang prejudis. Dan selanjutnya wang ini perlu disedari oleh pihak kerajaan kerana ia seolah-olah dipinjam daripada rakyat dan sentiasa ada pemiliknya. Maka kerajaan harus membelanjakan wang ini dengan berhemah dan bertanggungjawab. Dan setiap perbelanjaan serta hasil tahunan perlu mengambil kira faktor sekuriti wang tersebut dan simpanan kerana wang ini ada pemilik yang akan dituntut pada satu hari nanti dan kerajaan perlu mengembalikan semula kepada pemiliknya. Tuan Yang di-Pertua, jika pidaan ini diterima, penambahan daripada wang tak dituntut ini ke dalam akaun hasil disatukan akan meringankan beban fiskal kerajaan dan selari dengan hasrat kerajaan untuk berbelanja secara berhemah. Jadi sedar dan faham akan kedudukan fiskal negara sekarang, maka saya berharap agar setiap ringgit diperuntukkan dan disalurkan dengan adil dan saksama kerana setiap ringgit yang dibelanjakan ada objektifnya. Jadi pada akhirnya GRIP menyokong penuh pindaan RUU ini. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput jempol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih kepada Tan Sri di-Pertua kerana memberi peluang kepada jempol mengambil bahagian dalam perbahasan Undang-Undang Akta Wang Tak Dituntut Pindaan 2024 yang dibentangkan oleh Kementerian Keuangan. Jempol menyokong pindaan ini sebagai usaha menambah baik pelaksanaan Akta Wang Tak Dituntut 1965 ini demi menjaga kepentingan orang awam. Tan Sri Yang di-Pertua, jempol mohon merujuk kepada pindaan ya, kepada Akta Ibu Seksyen 5 dan Seksyen 6 dengan meminda perkataan Officer of the Court kepada Registrar of Unclaimed Monies, Deputy Registrar dan Assistant Registrar yang dilantik oleh Menteri. Memandangkan pegawai asal pada Akta Ibu adalah Officer of the Court iaitu pegawai mahkamah, adakah kerajaan bercadang meletakkan syarat pelantikan registrar tersebut daripada pegawai skim L iaitu di bawah perundangan dan kehakiman atau skim W iaitu keuangan, memandangkan wang tak dituntut adalah melibatkan isu pengurusan keuangan dan perakaunan. Jempol juga mohon merujuk pindaan Seksyen 10A-1 yang bertujuan menggantikan gazette dengan perkataan medium to be determined by the registrar. Jempol difahamkan kementerian akan menjadikan sistem atas talian e-gumis sebagai medium utama menyebab wang tak dituntut. Jempol mendapati bahawa sistem e-gumis ini boleh didaftar di atas talian oleh sesiapa sahaja menggunakan nombor kad pengenalan. Jadi persoalannya, apakah tindakan kerajaan bagi memastikan tiada isu pencerobohan data berlaku dalam sistem e-gumis ini? Seterusnya, jempol juga ingin tahu berapa ramai yang mempunyai wang tak dituntut yang melebihi RM10,000 di seluruh negara ketika ini. Begitu juga, adakah terdapat risiko skamer menyamar untuk memohon bagi mengeluarkan wang tak dituntut ini? Tan Sri Yang di-Pertua, jempol juga merujuk pindaan Seksyen 11-2 yang memendekkan tempoh pindahan wang tak dituntut kepada akaun hasil disatukan daripada 15 ke 10 tahun. Perbandingan tempoh di luar negara seperti Hong Kong 5 tahun, Singapura 7 tahun dan Kanada 5 tahun jelas menunjukkan pindaan ini sesuai dengan praktis antarabangsa. Jempol ingin bertanya, adakah benar bahawa sekiranya wang tak dituntut telah dimasukkan kepada akaun hasil disatukan, pembayaran balik kepada penuntut memerlukan kelulusan mahkamah? Persoalannya, bagi kes wang yang telah dimasukkan kepada akaun hasil disatukan,
adakah terdapat proses pengeluaran yang lebih mudah berbanding proses mahkamah memandangkan kos guaman kebiasaannya lebih tinggi daripada jumlah wang tak dituntut tersebut? Kita nak claim tuntut lebih kurang 1,000, belanja peguam sampai 5,000. Jadi ini yang Jempol mohon penjelasan. Akhir sekali, Tuan Sri Yang di-Pertua, Jempol merujuk Seksyen 13, Kurungan 1, yang memperuntukkan pendaftar hendaklah membayar pihak menuntut yang sah. Walau bagaimanapun, tiada dinyatakan berkaitan faedah terkumpul dalam peruntukan ini. Iaitu kalau dia ada 10,000, hampir berapa puluh tahun dia tak dituntut, jadi sudah tentu ada kadar faedahnya. Persoalannya berkaitan faedah terkumpul sepanjang bertahun-tahun yang tidak dituntut ini, adakah kerajaan akan mengembalikan jumlah wang tak dituntut berserta faedah kepada penuntut? Sekiranya tidak, apakah yang terjadi kepada jumlah faedah terkumpul wang yang tak dituntut tersebut? Sekian, terima kasih. Jempol mohon menyokong. Baik, saya jemput Kuala Kedah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Seri Di-Pertua kerana mengizinkan Kuala Kedah untuk turut serta membahaskan RUU bagi beberapa pindaan, termasuklah pada nama Akta Wang Tak Dituntut Pindaan 2024 berdasarkan Akta Ibu, iaitu Akta Wang Tak Dituntut 1965, Akta 370. Tuan Seri Di-Pertua, Kuala Kedah mendapati terdapat beberapa bahagian yang disyorkan, iaitu berbentuk pertama pindaan seksyen merangkumi seksyen 2, 5, 6, 8, 10A, 11 dan 15. Kedua, kemasukan seksyen baru 2A dan 4A. Yang ketiga, pemotongan, iaitu pemotongan seksyen 9. Dan yang keempat terakhir adalah kecualian dan peralihan. Tuan Seri Petua, setelah meneliti seksyen-seksyen berkenaan, Kuala Kedah ingin mendapatkan penjelasan mengenai skop kebertanggungjawaban menteri serta struktur administratif ke atas pengendalian wang tak dituntut sesuai dengan pemakaian yang akan terpakai ke atas keseluruhan Akta 370 seperti yang disyorkan di dalam Seksyen 2. Seperti yang tertulis di dalam arang undang-undang ini, Pasal 3 memasukkan Seksyen 2A bagi memperuntukkan wang tidak dituntut perlu dibayar kepada pemunya selepas ia menjadi kena bayar daripada 1 tahun kepada 2 tahun agar syarikat dan firma dapat menyelenggara data berhubung wang tak dituntut dalam tempoh yang mencukupi untuk penyediaan daftar dan rekod empunya. Persoalannya, apakah mekanisme yang diambil oleh pihak berkenaan sekiranya berlaku kes kematian di antara pihak-pihak yang mempunyai kepentingan, memandangkan ia hanya akan menjadi kena bayar apabila pertelingkahan tersebut selesai? Apakah pihak pentadbir wang tak dituntut bersedia untuk mengadakan satu sesi pertemuan dengan pihak bertelingkah atau menjadi fasilitator bagi menyelesaikan masalah tersebut? Dan adakah hal ini juga akan terpakai kepada ke atas wang tak dituntut di dalam akaun kredit personal yang tidak bergerak dalam satu period tidak lebih 7 tahun seperti yang dinyatakan dalam pindaan seksyen baharu 2A dalam kurungan B wang tak dituntut? Tuan Seri Di-Pertua, seterusnya Kuala Kedah ingin membangkitkan fasal 4 rang undang-undang ini yang memasukkan seksyen baru 4A untuk membenarkan menteri untuk melantik pegawai dan perkhidmatan dalam perkhidmatan kerajaan sebagai pendaftar wang tak dituntut dan seorang atau lebih dalam perkhidmatan sebagai timbalan pendaftar wang tak dituntut dan penolong pendaftar wang tak dituntut. Dalam hal ini, Kuala Kedah ingin mengetahui dengan lebih lanjut apakah terdapat kriteria pemilihan pemegang jawatan-jawatan berkenaan? Sekiranya ada, apakah kriteria tersebut? Selain itu, apakah terdapat satu badan atau portfolio yang akan bertindak sebagai check and balance kepada penjawat jawatan berkenaan? Hal ini dilihat penting bagi memperlihatkan kedudukan pengurusan tata kelola yang efisien serta berintegriti dalam mengurus sekuriti tidak dituntut, termasuk penjualan, pembayaran dan pembinaan wang tak dituntut ke akaun amanah disatukan. Tuan Seri Di-Pertua, Fasal 9 iaitu meminda subseksyen 10A-1 Akta 370
bagi memperuntukkan bahawa pendaftar wang tak dituntut yang mengandungi butir-butir tentang wang tak dituntut yang dipegang oleh syarikat atau firma yang kekal tidak dibayar sehingga ke hari terakhir bulan Disember tahun yang sebelumnya, hendaklah disiar melalui perantara elektronik atau secara penyampaian elektronik. Sehubungan dengan itu, apakah bentuk mekanisme pemantauan yang dilaksanakan bagi memastikan syarikat atau firma berkaitan mematuhi arahan penyiaran menerusi perantara elektronik atau secara penyampaian elektronik? Berapa lamakah tempoh sesuatu notis itu disiarkan dan apakah terdapat remedi bagi pihak yang melanggar arahan tersebut? Selain itu, apakah terdapat mekanisme bagi memastikan informasi yang disiarkan itu sampai kepada mereka yang berkaitan? Tuan Seri yang Pertua, yang terakhir, merujuk kepada fasal 10 iaitu pindaan subseksyen 11-2 Akta 370 bertujuan memendekkan tempoh wang tak dituntut yang dikreditkan ke akaun amanah disatukan daripada 15 tahun kepada 10 tahun. Bagi tahun semasa, berapakah anggaran kutipan wang tak dituntut sebenar yang dipindah masuk ke akaun amanah disatukan berakhir penghujung Disember 2023? Setakat ini, apakah bentuk mekanisme yang diambil bagi menjejaki waris atau pemilik wang tak dituntut? Tuan Seri Pertua, demikian perbahasan Kuala Kedah yang merangkumi fasal 1, 2, 3, 4, 9 dan 10 bagi undang-undang yang disyorkan sebagai Akta Wang Tak Dituntut Pindaan 2024 yang merujuk kepada Akta Ibu, Akta Wang Tak Dituntut 1965, Akta 370. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput Arau. Tan Sri, Yang Dipertua, apa khabar Tan Sri? Saya, alhamdulillah. Sebab saya tengok macam, walaupun saya akan buat yang terbaik untuk Tan Sri. Lama muda, rakyat Malaysia. Rang undang, wang tak dituntut, perbahasan di pangkat dasar. Yang Muhammad, saya ni banyak orang undang, kita berkecuali lah. Hak ini saya sokong. Sebab berdasarkan pengalaman. Jadi yang pertama sekali, kita, kebanyakan daripada kita ni memang mungkin sifat rakyat Malaysia ke apa kita tahu. Kita tak pergi tanya sangat. Kita tak tahu. Banyak orang yang tak tahu tentang perkara ini. Tetapi yang bagi kita tahu, kita ejen. Ejen ni, kita tak tahu sama ada ejen ini resmi ataupun tidak. Sekarang ni saya minta kerajaan resmikan ejen tu. Dia daftar kementerian kewangan, dia jadi ejen. Dan kita kena tetapkan bayaran. Tadi ada orang serai sebut 25%. Tapi dalam kes saya tu, ejen minta 10%. Saya kata 10% banyak. Saya kata 5% boleh. Dia kata 5% pun okey. Jadi makna kata tidak ada satu ketetapan dibuat. Saya jarangkan supaya ejen ni ditetapkan. Bagilah rakyat Malaysia nak cari makan sekarang. Sekarang pekerjaan susah, barang mahal. Tapi menteri ekonomi kita semua bagus. Wallahualam. Yang paling penting sekarang ni, ini ada ejen yang nak buat kerja. Dia tu buat semua sebab nak buat tu dia ada sikit beberapa perkara kena berlaku pergerakan Tan Sri. Kalau kan tu berminat, saya boleh tunjuk caranya. Sekejap saja saya buat. Saya buat, pergi dua tempat, kemudian telah saya cek dan bank bantu saya. Akhirnya, benda itu telah berjalan dengan lancar. Saya pertama, saya nak puji akaunten negara. Yang Amat. Ini benda ini bukan berlaku zaman sekarang. Sekarang dulu ni pun berlaku. Cuma akaunten negara kata, 3 bulan boleh. Macam stampin banyak kan duit. 3 bulan. Tapi itu maksimum. Tan Sri, sebulan boleh. Tak sampai sebulan pun dia terjadi. Saya kata, kenapa cepat sangat? Saya pula tanya. Sebab dia jadi kata 3 bulan, Datuk barulah dapat maklumat. Sebulan, tak sampai sebulan pun. Jadi, kita ucap terima kasihlah Tania sebab apa mereka telah mempermudahkan. Tapi yang ejen ni, saya minta supaya disahkan sebab mereka mendapat maklumat dan mereka telah mengingatkan kita tentang ada wang tak dituntut. Wang tak dituntut ni macam-macam. Ada yang bermain saham, saham tak dapat hantar kat kita, kok ada dividen sikit RM10 ke RM20. Jadi kita tak tahu wang tak dituntut tu terkumpul di sana. Jadi sekarang ni jumlah wang tak dituntut seperti pantun daripada apa ni Sungai Besar Kalam tadi.
Iaitu berapa jumlah sebenarnya? Kalau ikut jumlah saya sini, 11.3 bilion telah meningkat kepada 11.7 bilion. Tapi ada kawan saya tadi beritahu, kata 8 bilion. Tapi jumlah sebenarnya itu nombor dua. Nombor satu yang berhormat, oleh kerana kalau kita pindahkan kepada akaun amanah disatukan, 10 tahun baru kita nak pindah. Kenapa 10 tahun? Sebab apa? Wang ini akhirnya kalau orang nak tuntut juga, kita boleh bagi. Sekarang 15 tahun. Lepas 15 tahun, ianya dimasukkan dalam wang amanah disatukan. Tapi kita masih boleh tuntut. Saya percaya yang saya punya tu mungkin dah 20 tahun. Tapi masih boleh tuntut. Oleh kerana ianya boleh dituntut, kenapa kita boleh dituntut walaupun telah dipindahkan? Saya cadangkan diturunkan lagi kepada 5 tahun. Kenapa 10 tahun? Ya Tan Sri, kenapa 10 tahun? Sebab apa? Macam mana pun wang ini akan dapat dituntut. Sekarang ni kalau kita pindahkan, kita jadi kurangkan kepada 5 tahun, kerajaan untung. Kerajaan boleh bayar macam-macam. Termasuk boleh bayar peruntukan kat kami yang saya akan report supaya wang yang tak bayar kepada kami ini dimasuk wang tak dituntut. Kami boleh tuntut kemudian hari. Kalau tak dituntut di dunia, kita akan tuntut di akhirat. Tak ada masalah. Bulan apa ni, besok penghabis, saya banyak usul lagi dengan Tan Sri. Nuzul Quran ni kita boleh berdoa kepada Allah. Langit terbuka. Kita tuntut di akhirat. Sekarangnya mereka tidak mahu bayar peruntukan yang telah diluluskan, tapi mereka tak bayar. Jadi saya ingat boleh juga masuk wang tak dituntut, ataupun guna tu duit yang wang tak dituntut tu masuk ke akaun sana, bayar dekat kami. Jadi saya carangkan daripada 10 tahun turun 5 tahun. Dan kerajaan, ini adalah sinking account, sinking fund Tan Sri. Tak ada interest. Jadi kalau kita ikut pendekatan EPF, EPF saya dulu, kerja dulu, caruman saya ingat tak sampai 10,000 caruman dulu. Tetapi setelah dekat 30 tahun atau mungkin 40 tahun, tiba-tiba wang itu telah berpuluh kali ganda. Tetapi wang tak dituntut. Kalau dulu ada 10,000, sekarang 10,000. Kenapa wang itu tidak diuruskan seperti yang diuruskan oleh EPF? Sebab macam mana pun wang ini dijamin oleh kerajaan. Jadi saya minta supaya wang tak dituntut. Walaupun akaun ini, pihak kerajaan telah menetapkan 10 tahun. 5 tahun yang Muhammad. Saya menyokong dengan pindaan daripada 10 tahun ke 5 tahun, dan wang ini hendaklah dilaburkan sebab ada pada pasal 5 dan 6 tu ada menyebut perkataan perkataan 5 dan 6 tu ada menyebut perkataan penjualan, pembayaran dan sebagainya. Jadi wang ini harus diuruskan bukan dalam bentuk sinking fund atau sinking account dengan izin, tetapi boleh diperniagakan supaya terutamanya dalam perniagaan yang terjamin membeli bond kerajaan dan sebagainya. Jadi dengan itu kerajaan dapat untung, dan mungkin wang yang untung ni tak perlu bagi kepada orang yang wang tak dituntut, kerajaan boleh ambil. Tapi kalau kerajaan mikirkan hayatnya harus di-share dengan adil, boleh berbuat demikian. Dia kena fikir perkara tersebut. Saya bagi contoh, kerajaan buat apa Tan Sri yang masa itu pembangkang, Tan Sri pembangkang masa itu, Tan Sri persoalkan kenapa kuok tabung wang amanah pencen, kenapa kuok itu diambil? Saya kata wang 4 bilion telah diambil daripada kuok untuk dilaburkan dalam UMDB. Jadi wang kuok kita tak boleh sentuh. Kalau kuok kita boleh ambil, sudah pasti wang tadi tuntut WTD ini juga boleh kita buat demikian. Jadi ada tak banyak benda saya cakap sikit ya. Saya menyokong dengan pindaan daripada 10 tahun turun lagi 5 tahun. Saya mencadangkan supaya ejen-ejen itu disahkan dan ditentukan supaya mereka ni hanya boleh tuntut 2.5%, bukan 5-10% atau 5%. Dan akhir sekali supaya wang ini boleh diuruskan sama seperti yang diurus oleh EPF. Terima kasih Tan Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya jemput Mas Takhir Rasah. Terima kasih Tan Sri Speaker atas peluang yang diberikan kepada saya untuk turut serta membahaskan rang undang-undang wang tak dituntut pindaan 2024, iaitu pindaan terhadap Akta Induk Akta 370 pada hari ini. Ada beberapa perkara yang saya dapat
daripada pembentangan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri tadi, memang nampak ada keperluan selaras dengan perkembangan sekini supaya akta kita boleh melaksanakan tugas dengan lebih baik. Yang pertama, saya nak memuji kerajaan sebab memasukkan Seksyen 2A yang baru yang memberikan definisi terhadap unclaimed money, ya, iaitu wang tak dituntut, yang pada asalnya tak ada definisi untuk ini. Saya rasa ia amat mustahak supaya tiada kekeliruan ataupun tiada yang salah faham berkenaan dengan takrifan wang tak dituntut. Perkara kedua adalah berkenaan dengan Seksyen 4A yang baru yang dimasukkan. Sebenarnya kalau kita meneliti Akta Induk, ya, Akta Induk Akta 370, ia berada di Seksyen 9 dengan ayat yang lebih kurang sama, tetapi skop untuk Seksyen 9 yang kali ini kita buang, okey, kita potong dan diganti dengan Seksyen 4A yang baru ni. Beza dia cuma sebelum ni registrar kuasa dia hanya untuk bahagian 2 saja. Jadi saya nak tanya, apakah justifikasi ataupun keperluan untuk meluaskan skop pendaftar registrar tersebut? Okey, itu sebab itu saja beza. Saya nampak ayat dia daripada sub 1 hingga sub, ya, 4A sub 1 hingga sub 4 berbanding dengan Seksyen 9 yang asal yang dipotong pada pindaan kali ini hampir sama. Jadi saya mohon jawapan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Benda ketiga adalah Seksyen 10A sub 1, iaitu memansuhkan keperluan untuk diwatakan dalam gazet kerajaan. Ya, ia part of the pendigitalan, sebahagian daripada proses pendigitalan yang kita lakukan. Dan memang saya tahu ia saraf dengan keperluan semasa dengan diperkenalkan e-gumis yang boleh dibuat semakan secara online. Cuma satu, kata orang, apakah jaminan keselamatan? Sebab kalau gunakan nombor MyCard ataupun nombor IC lama, mungkin boleh disalahgunakan oleh pihak-pihak tertentu. Dan saya rasa jaminan sebegitu penting. Saya faham, dengan ini nampak dalam setahun tu kerajaan boleh jimat dalam 15 juta dan sebagainya. Ya, betul. Satu, untuk keperluan semasa. Kedua, boleh jimatkan wang. Cuma apakah surety, jaminan daripada kerajaan tentang keselamatan data? Dan yang terakhir, Seksyen 11 sub 2, iaitu mengurangkan, memendekkan tempoh 15 tahun ke 10 tahun. Saya dengar rakan-rakan tadi dah sebut ada yang Muhammad Arau kata dikurangkan kepada 5 tahun. Nampak gaya Arau dia suka ikut banyak negara luar yang 5 tahun. Tapi ini cara Malaysia. Jadi saya nak tanya, kenapa 15 dikurangkan kepada 10? Dan saya tahu apabila kita luluskan IUU ini dan lepas digazetkan, sebanyak 1.98 bilion, tak silap saya, akan dimasukkan ke dalam kumpulan ataupun akaun hasil disatukan, hampir 2 bilion. Apakah wang ni selepas dimasukkan dalam akaun hasil disatukan masih boleh dituntut oleh pemilik asal? Sebab wang tak dituntut ni, saya kena sebut secara terbuka ni. Saya sendiri hari itu saya buat semakan. Yang Berhormat Timbalan Menteri tahu, saya buat ada 2 akaun. Ini saya kena sebut secara terbuka. Saya rasa rata-rata Yang Berhormat yang ada di sini pun ada akaun. Ada yang kita buka zaman kita masuk universiti, Tan Sri. Rupanya ada akaun CIMB saya yang asalnya Bank Bumi Putra dulu. Zaman saya masuk universiti, pinjaman kena masuk dalam akaun tu. Lepas dah kerja tu, majikan gunakan akaun lain, apa, bank lain, kita buka akaun. Dan lepas tu tukar, kita pun terlepas pandang. Jumlah dia tak besar, tapi itu adalah hak yang memang sepatutnya ada. So kadang-kadang along the way memang terlepas pandang dan sebagainya. Tak kira lah, mungkin ada yang jumlah dia besar, ada yang kurang. Jadi apakah jaminan selepas wang tersebut dimasukkan ke dalam akaun hasil yang disatukan masih boleh dituntut oleh pemilik asal? Itu saya rasa jaminan yang amat mustahak. Dan apakah kebaikan kepada fiskal kewangan negara dengan memendekkan tempoh ini? Dan saya nak tanya juga dengan negara-negara jiran kita, terutamanya macam Thailand, Vietnam dan Indonesia, apakah mereka juga dalam tempoh yang sangat singkat seperti mana Singapura 7 tahun,
ataupun mereka masih mengamalkan tempoh masa yang lebih panjang. Ya, jadi saya nak tanya juga, wang yang kita masukkan dalam akaun hasil disatukan ini, apakah kegunaannya? Sebab ia ada kemungkinan masih dituntut oleh pihak pemilik. Jadi itu saya mohon jawapan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri apabila gulung nanti. Terima kasih Tan Sri Speaker atas peluang yang diberikan. Baik. Menteri, sila. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. 15 minit Menteri ya. 15 minit. Okey. Terima kasih kepada 10 orang yang ahli yang berhormat yang menyokong, semua menyokong tentang pindaan ini. Jadi saya akan beri ke ahli yang berhormat dari Terbau tentang sama ada boleh tak, masih boleh membuat tuntutan tidak walaupun sudah dipindah kepada akaun hasil disatukan. Di sini empunya WTD yang berhak masih boleh membuat tuntutan bayaran balik walaupun wang mereka telah dipindah ke akaun hasil disatukan. Jadi ini tidak jadi masalah. Dan dari segi yang waris juga boleh menuntut bagi pihak empunya, iaitu pasangan, anak atau ibu bapa atau pentadbir yang dinyatakan, tapi dalam surat pentadbir harta pusaka. Yang ini mesti dilakukan. Dan juga kepada berkenaan dengan ada tak hak masa untuk membuat tuntutan, tidak ada hak. That means bila-bila masa, tidak kata ada hak 10 tahun atau 20 tahun, tidak ada hak. Empunya itu boleh buat tuntutan sepanjang hayat mereka. Jadi tentang komen tentang e-gumis dan semakan melalui dua kad pengenalan, dan ini serahan daripada syarikat dari tahun 1977 sehingga sekarang ada yang menggunakan IC lama atau IC baru ataupun nombor badan tentera atau polis sebagai nombor pengenalan semasa membuat pendaftaran. Manakala bagi bukan warga negara, nombor pasport digunakan sebagai nombor pengenalan. Serahan WTD adalah berdasarkan maklumat yang diserahkan oleh entiti serahan. Semakan boleh dilakukan dengan mengunci masuk satu nombor pengenalan pada satu masa. Bermaksud jika yang berhormat seperti boleh buat semakan di luar, okay, ada counter. Jadi jika IC lama, IC baru, juga ada nombor polis atau nombor tentera, sekurang-kurangnya akan ada tiga. Tapi memang juga tadi ada yang berhormat minta tentang kenapa tak disatukan. Ini adalah satu cadangan yang baik, tetapi ini kita mesti bekerjasama dengan JPN. Okay, tentang 500,000 yang dijumpai di Damansara, ini kita kena tahu siapalah empunya. Tetapi kita boleh buat, kita boleh pertimbangkan untuk membuat serahan di bawah subsection 14-1 selain apa-apa wang selain daripada WTD. Okay. Menteri, boleh minta pencelaan sedikit saja. Terberau belakang. Belakang. Okay, boleh. Tentang IC yang dua tu, sekiranya buat masa kini tidak dapat dibuatkan untuk menyatukan, sekurang-kurangnya saya harap kementerian boleh wawarkan kepada orang ramai bahawa perlu cek dua IC. Sekurang-kurangnya mereka kena tahulah. Terima kasih. Saya amat setuju dengan satu fakta yang semua telah sebut, iaitu kesedaran rakyat. Ini adalah merupakan satu langkah yang kita mesti beritahu, kita mesti wawarkan. Okey, kita pergi ke Yang Berhormat Rompin, okey, berkenaan dengan apakah jaminan syarikat mampu dalam data empunya itu dari satu tahun kita panjangkan kepada dua tahun. Pemeriksaan WTD akan memastikan serahan dibuat oleh syarikat mengikuti format yang telah ditetapkan. Ya, adalah dia ada item bayaran yang sepatutnya selesai dalam secara tahunan. Sepatutnya mereka mesti selesai dalam sesi satu tahun, tetapi untuk menyelaraskan ada faktor-faktor yang lain, kita panjangkan ke dua tahun. Ini selaras dengan perbandingan dengan tempoh lain di luar negara. Dan juga tentang e-gumis, bagaimana gantikan dengan gazet. Bahagian sedang membuat penambahbaikan sistem e-gumis supaya setanding dengan sistem di luar negara. Betul, kita memang sedikit belakang dan ada negara-negara luar lain sudah menggunakan ini, tapi kita akan terus menambahbaikan.
juga tentang 1.9 bilion dijangka akan ke kumpulan amanah ini, jumlah yang semua amat-amat minat. Ini sekiranya tuntutan dari akaun hasil, pembayaran akan dibuat dengan menggunakan akaun hasil. Jika tuntutan dari akaun amanah, kita akan buat daripada akaun amanah. Dan seterusnya adalah dari Yang Berhormat Sahabat Bernam berkenaan dengan kesedaran keseluruh negara. Okey, pemakluman melalui Jabatan Akaunten Negara, negeri dan juga cawangan di seluruh negara sentiasa dilaksanakan sepanjang tahun. Kita reruan semak-semakan WTD juga diadakan pada setiap tahun, terutama di pinggir bandar dan juga di kawasan pedalaman sekurang-kurangnya 3 ke 4 kali setiap negeri. Kita memang sedar juga tak cukup kesedaran, bukan hanya di luar bandar, juga di bandar. Pemansuhan dan juga kita akan lebih giat lagi membuat mungkin roadshow untuk kesedaran ini. Pemansuhan keperluan warta dan pemakluman secara digital di portal eGumis boleh menjimatkan kos warta yang boleh mencecah sehingga 15 juta setahun. 15 juta ringgit setahun kerana kita ini melibatkan banyak percetakan. Okey, ini kita jimat dari segi ini. Dan faedah yang telah diperolehi hasil daripada pelaburan sejak 20 tahun yang lalu digunakan untuk kesejahteraan rakyat dan pelbagai projek pembangunan. Kita hanya gunakan hasil atau faedah yang kita dapati daripada yang labur, yang the original atau asal itu kita tidak sentuh langsung. Bermaksud semua kepunyaan empunya memang tidak disentuh. Hanya faedah yang kita dapat daripada pelaburan kita menggunakan untuk projek-projek atau bayaran insentif. Seterusnya, kalau tak salah yang keempat, boleh saya yang tanya baru. Yes. Boleh saya tanya tentang, silakan. Tentang kesedaran publik berkenaan dengan wang yang tidak dituntut ini. Yang pengalaman bagi orang ramai ialah kalau mereka sedar, oh mungkin ada duit ya disimpan di satu bank account dulu-dulu atau berapa puluh tahun yang lepas pernah buka dan sebagainya, biasanya mereka akan pergi ke bank. Pegawai bank biasanya kata, oh ini sudah jadi kerajaan sudah sapu, ia pergi tanya bank negara. No. So mereka tidak sedar sebenarnya bank negara tak menangani isu seperti ini. So kesedaran ini mungkin juga haruslah diberi kepada pegawai-pegawai bank supaya mereka tahu macam mana mereka boleh ambil balik wang ini. Terima kasih YB Seputih. Ini satu cadangan yang baik. Bukan hanya kita wawarkan atau kita buat kempen kesedaran kepada rakyat, juga kepada di bank. Seterusnya dari Yang Berhormat Bayan Baru tentang sistem secara terus. Data yang dikemukakan oleh entiti penyerah dari tahun 1977 dan masih disimpan dan disenggara dengan baik oleh kerajaan. Data serahan ini ada yang tidak mempunyai maklumat yang lengkap dari segi maklumat empunya dan terdapat juga maklumat empunya yang sudah meninggal dunia. Justru itu, pembayaran secara terus kepada melalui data-data daripada sistem lain yang dibangunkan amatlah berisiko tinggi, di mana boleh membuka ruang kepada penipuan dan pemalsuan dokumen. Perkara yang dicadangkan memerlukan integrasi dengan sistem kerajaan yang lain. Walau bagaimanapun, perkara ini akan dipertimbangkan selaras dengan kemajuan teknologi dan sistem yang digunapakai ke arah pendigitalan perkhidmatan awam. Buat masa sekarang, kekangan jabatan adalah dari segi maklumat empunya yang diberikan semasa serahan wang tak dituntut kepada pendaftar oleh syarikat yang kadangkala tidak lengkap atau tidak sepadan dengan maklumat dalam MyCard. Selain daripada itu, terdapat juga permohonan wang tak dituntut yang memerlukan dokumen sokongan tambahan. Dari segi cadangan di bawah RM100 terus kepada hospital, wang tak dituntut ini adalah milik empunya yang berhak dan empunya sahaja yang berhak ke atas WTD yang diserahkan kepada kerajaan. Justru itu, WTD perlu dipulangkan semula kepada empunya yang berhak. Untuk makluman, tuntutan yang paling rendah diproses oleh Jabatan Akaunten Negara adalah sebanyak 1 sen. Ada yang masih minta kita tulis cek
satu sen untuk pulangkan kepada empunya. Yang Menteri, yes. Terima kasih. Saya masih lagi concern. Yang pertama saya tanya apakah perancangan kerajaan dengan unclaimed money yang ada sekarang. Yang keduanya, saya masih concern lagi. Saya rasa kita mesti cari satu kaedah untuk tubuh satu tabung untuk kita letakkan di hospital supaya bantu orang-orang miskin. Dan kita dapat concern. Kita dapat concern daripada nama-nama nomini dalam pemegang dalam unclaimed money ini untuk mereka serahkan yang bawah 100 ekar, 200 ekar terus sumbang kepada tabung itu untuk bantu orang miskin. Saya lebih baik daripada dormant fiskal yang duk simpan dekat unclaimed money ini. Ini cadangan saya lah sebab saya rasa saya pun ada dan saya willing to donate that money to the dengan izin to the that tabung. Okey, untuk bantu orang miskin sebab kami wakil rakyat. Orang bila kena nak tukar stem ke, nak tukar tulang, kena operation ke, selalu meminta duit dekat kami wakil rakyat untuk bagi mereka yang tak ada duit. Ini orang-orang miskin. Jadi apa salahnya unclaimed money yang tak digunakan, kita cari satu kaedah, kita sumbang kepada tabung di hospital untuk bantu B40 ini. Sekian, terima kasih. Menteri, sedikit saja. Saya nampak bahawa e-kumis ni kalau nak register, dia ada 10 step. Lepas itu, kalau nak tuntut balik, ada 12 step. Maksudnya dia amat bukan rumit lah, senang juga, tapi problemnya adalah birokrasi. Jadi itu sebab saya cadangkan direct debit. Kalau kita bawa perundangan masuk untuk orang, kalau dia punya nama, dia punya IC betul, kita direct debit saja. Yang ada kerumitan dokumen tak cukup itu kita lain, dia kena datang untuk menyelesaikan masalah. Saya cadangan kami saya adalah untuk direct debit. Senang cerita, senang ya untuk semua. Terima kasih. Baik. Terima kasih atas cadangan yang berhormat Bahan Baru. Seterusnya yang berhormat Padang Serai tentang program yang bermula di Bahagian Serai yang bermula di Pulau Pinang yang telah mendapat sambutan baik dan kita akan teruskan program bankil seperti ini. Berhubungan dengan soalan yang ditanyakan berkenaan dengan fasa 12-1 mengenai klausa kecualian dan peralihan, apa-apa yang tidak dituntut telah dikategorikan di bawah takrifan 8-A di bawah Akta Ibu. Apabila orang undang-undang ini dikuatkuasakan, status quo bagi wang tersebut akan kekal dan akan diuruskan selaras dengan Akta Ibu. Tempoh ini berkenaan dengan 15-10 tahun yang ramai sudah menyebut. Tempoh ini relevan dalam memastikan peruntukan yang ideal dapat digunakan oleh kerajaan untuk perbelanjaan yang memenuhi objektif sosial ekonomi. Berkenaan dengan SOP, ya, prosedur dalaman berkaitan serahan WTD dan bayaran balik WTD yang telah ditetapkan oleh pendaftar dan sentiasa dikemaskini dari masa ke semasa mengikut ketetapan dan keperluan semasa, namun masih mesti mengikut tata cara kewangan yang berkuat kuasa secara pentadbiran. Seterusnya, dari Yang Berhormat Greek berkenaan dengan serahan WTD bertambah, okey. Semua serahan WTD akan direkod dan disimpan di dalam sistem kerajaan. Empunya WTD masih berhak membuat tuntutan walaupun amount WTD telah dimasukkan ke dalam akaun hasil yang disatukan seperti saya telah sebutkan tadi. Peruntukan bayaran balik hasil akan dimohon ke Kementerian Kewangan bagi pembayaran balik WTD. Justru itu tiada isu pembayaran balik walaupun amount WTD dimasukkan ke dalam akaun hasil kerajaan dan kita akan pastikan perbelanjaan akan dilaksanakan dengan berhemah dan memastikan amount peruntukan hasil cukup untuk pembayaran balik WTD. Terusnya Yang Berhormat Jempol berkenaan dengan registrar. Pelantikan pendaftar adalah berdasarkan PUB 220. Ketetapan semasa kerajaan adalah melantik akaunten negara Malaysia sebagai pendaftar selaras PUB. Mengenai tentang pencerobohan, sistem e-kumis telah dibangunkan dan digunapakai sepenuhnya mulai bulan Januari tahun 2020 dengan mengambil kira kawalan-kawalan yang sepatutnya. Namun begitu dengan kepintaran scammer online akan ada ruang yang untuk mereka membuat tuntutan bagi pihak empunya. Oleh itu pihak jabatan telah membuat perancangan bagi meningkatkan tahap keselamatan ke atas sistem sedia ada dengan mewujudkan kawalan pre-ventilation account bank, kesahihan dokumen pengenalan kematian dengan kerjasama Jabatan Pendaftaran Negara dan menggabungkan sistem e-kumis dengan teknologi robotic process automation.
berkenaan dengan faedah. WTD yang dibayar adalah tidak termasuk faedah terkumpul seperti mana yang diperuntukkan di bawah subsection 11-3. Untuk maklumat, faedah yang diperolehi daripada pelaburan, akaun amanah disatukan telah disalurkan kepada rakyat bagi tujuan pembangunan. Seterusnya, Yang Berhormat Kuala Kedah, skop kebertanggungjawab. Terima kasih, Tuan Menteri. Jempol. Kedah, ya? Yes. Ada satu lagi lah, iaitu wang yang telah pun dimasukkan ya kepada akaun hasil yang disatukan, bila nak dikeluarkan balik oleh penuntut, dia memerlukan kelulusan mahkamah. Tidak. Jadi kalau ada kelulusan mahkamah, jadi kalau melibatkan kelulusan mahkamah, sudah tentu dia memakan masa yang lebih rumit lah. Jadi mungkin ada kaedah lain yang lebih mudah lah untuk kita membantu mereka yang menuntut ni. Terima kasih. Okey, terima kasih. Seterusnya, Yang Berhormat Kuala Kedah, tentang skop kebertanggungjawapan menteri adalah untuk melantik pendaftar, timbalan pendaftar dan penolong pendaftar di bawah Seksyen 9 di samping membuat pembayaran kepada empunya di bawah Seksyen 13. Jadi kriteria untuk pelantikan baru adalah dari Akaunten Negara Malaysia. Tentang maklumat disiar secara elektronik, mekanisme pemantauan pemakluman data empunya secara elektronik adalah lebih selamat kerana ia tidak dapat diakses selain daripada pengguna pendaftar yang berdaftar. Tempoh notis data empunya WTD yang disiarkan secara elektronik akan dibuat dalam tempoh 1 hingga 3 bulan. Maklumat ini akan disampaikan kepada empunya yang telah berdaftar di IGUMIS. Kita juga melalui hebahan dan booth WTD yang diadakan di seluruh negara, kita akan banyak program-program untuk meningkatkan kesedaran. Jadi dari Yang Berhormat Arau, tentang terkumpul, jumlah yang terkumpul di WTD, jumlah terkumpul baki WTD setakat 29 Februari 2024 ialah 11.64 juta ringgit. Dan di sini saya juga ingin tekankan, kerajaan pada masa sekarang tidak ada sebarang ejen untuk membuat tuntutan untuk sesiapa. Okey. Yang Berhormat Rasa, tujuan meluaskan skop pendaftar adalah supaya pemakaian pendaftar adalah terpakai bagi bahagian 1 dan bahagian 2. Maklumat WTD di sistem IGUMIS adalah selamat kerana tiada sebarang pindaan boleh dilaksanakan ke atas maklumat WTD yang telah diserahkan oleh entiti serahan. Pengguna IGUMIS dikendaki mendaftar di portal IGUMIS menggunakan alamat email yang sah sebelum memulakan carian WTD atau membuat permohonan tuntutan WTD. Dan setiap pengguna yang sudah berdaftar, dalam satu hari dia hanya boleh membuat semakan 2 kali sahaja. Sehubungan ini, kaedah pemakluman secara digital di portal IGUMIS adalah lebih selamat kerana ianya boleh dituntut oleh empunya yang berhak sahaja. Setakat ini, terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Okey. Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah ke majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rau undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Yang Berhormat, yang bersetuju, kita setuju. Yang tidak, kita tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali kedua sekarang. Rang undang-undang bernama Suatu Akta untuk Meminda Akta Wang Tidak Dituntut 1965. Majlis dalam jawatan kuasa. Fasal-fasal 1 hingga 12. Fasal-fasal 1 hingga 12 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Menteri. Tuan Pengerusi, saya mohon mencadangkan rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Yang Berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Yang bersetuju kata setuju. Yang tidak setuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Sila Menteri.
Tan Sri Yang di-Pertua, saya mohon memaklumkan bahawa suatu akta yang bernama Ruang Undang-Undang Wang Tak Dituntut 1965 Pindaan 2024 untuk meminda Akta Wang Tak Dituntut 1965 Akta 370 telah dipertimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mohon mencadangkan iaitu Ruang Undang-Undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ada siapa yang menyokong? Yang di-Pertua, saya mohon menyokong. Baik. Masalahnya ialah rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli yang setuju kata setuju. Yang tidak setuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Wang Tak Dituntut 1965. DR1 2004, Rang Undang-Undang Perniagaan Perkhidmatan Wang, Pindaan 2024, bacaan kali yang kedua. Cila Menteri. Tan Sri Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan suatu akta untuk meminda Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang 2011 dibacakan kali yang kedua sekarang. Tan Sri Yang di-Pertua, Rang Undang-Undang Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang Pindaan 2024 bertujuan untuk mengukuhkan lagi rangka kerja undang-undang sedia ada bagi memastikan tindakan penguatkuasaan yang lebih berkesan dalam membanteras perniagaan perkhidmatan wang tidak berlesen atau hawala dan ketidakpatuhan undang-undang oleh pemegang lesen. Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang ataupun APPW telah dikuatkuasakan bermula 1 Disember 2011 bagi memberi kuasa kepada Bank Negara Malaysia untuk mengawal selia perniagaan perkhidmatan wang. Ia merangkumi tiga jenis perniagaan iaitu perniagaan pengurupan wang atau money changing business dengan izin, perniagaan pengiriman wang atau remittance business dan perniagaan mata wang borong atau currency wholesaler dengan izin. APPW ini bertujuan antara lain untuk meningkatkan perlindungan pengguna dan memperkukuhkan keutuhan industri supaya ianya tidak disalahgunakan bagi penggubalan wang haram atau pembiayaan keganasan, money laundering and terrorism financing, ML atau TF dengan izin atau aktiviti-aktiviti haram yang lain. Sejak APPW diperkenalkan, industri perniagaan perkhidmatan wang telah menjadi lebih dinamik dan berjaya menghasilkan pemegang lesen tempatan yang lebih profesional dan berdaya saing. Keyakinan pengguna terhadap perkhidmatan APPW kini boleh dilihat melalui pertumbuhan ketara sektor pengiriman wang sebanyak lebih dua kali ganda sejak rejim pengawal seliaan APPW diperkenalkan. Selaras dengan perkembangan positif dalam industri ini, kajian semula terhadap pendekatan penguatkuasaan adalah wajar bagi mencerminkan tahap pematuhan industri yang lebih baik. Meskipun APPW telah memberi kesan positif dalam kalangan pemegang lesen, industri ini terus dibelenggu operasi perniagaan tidak berlesen. Menjalankan perniagaan perkhidmatan wang tanpa lesen bukan sahaja sesuatu kesalahan di bawah APPW, malah juga suatu kesalahan berat, serious offence dengan izin di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 AMLA, memandangkan hubung kait aktiviti ini dengan MLTF. Walaupun usaha-usaha untuk memerangi aktiviti-aktiviti sedemikian telah dipertingkatkan oleh agensi penguatkuasaan termasuk Bank Negara, masih terdapat keperluan untuk menangani kekangan sedia ada yang menghalang keupayaan BNM untuk mengambil tindakan penguatkuasaan bagi mencegah penawaran perkhidmatan PPW tidak berlesen dengan lebih berkesan. Tan Sri Yang di-Pertua, pindaan ke atas ruang undang-undang ini dicadangkan berdasarkan empat asas pertimbangan utama. Pertama, keperluan untuk memperkukuhkan usaha membanteras perniagaan perkhidmatan wang tidak berlesen kerana kesan negatif yang ketara ke atas ekonomi negara. Kedua, keperluan untuk mengambil kira pelbagai modus operandi hawala bagi memastikan tindakan penguatkuasaan yang sewajarnya diambil ke atas aktiviti hawala. Ketiga, memastikan hukuman yang dikenakan dapat memberi kesan pencegahan yang efektif ke atas pesalah. Dan keempat, pendekatan penguatkuasaan terhadap pemegang lesen perlu setimpal dengan tahap ketidakpatuhan dan mengambil kira tahap pematuhan industri yang semakin baik. Asas pertama,
Perniagaan perkhidmatan wang tidak berlesen masih berleluasa. Meskipun pelaksanaan aktiviti pengawasan dan penguatkuasaan berterusan, Bank Negara masih menerima bilangan tip-off yang tinggi daripada orang awam mengenai operasi perniagaan wang tidak berlesen atau lebih dikenali sebagai hawalah. Secara purata, Bank Negara menerima bilangan tip-off sebanyak 187 setahun sepanjang 5 tahun kebelakangan ini, iaitu dari 2018 sehingga 2022. Aktiviti tidak berlesen ini bukan sahaja mendedahkan industri kepada risiko ML dan TF, malah membawa pelbagai kesan negatif lain termasuklah kehilangan pendapatan negara, rentetan daripada kerugian cukai, aliran keluar wang tanpa rekod, kehilangan keyakinan orang awam terhadap integriti sistem kewangan serta potensi reputasi negara menjadi negatif akibat hubung kait dengan risiko MLTF. Memandangkan Malaysia akan melalui penilaian bersama mutual evaluation dengan izin yang diterajui pasukan petugas tindakan kewangan Financial Action Task Force FATF pada tahun 2025, langkah-langkah membanteras aktiviti hawalah perlu diambil agar ianya tidak terus berleluasa dan seterusnya menjejaskan tahap penarafan negara. Ini termasuk pindaan ke atas IOU yang bertujuan meningkatkan keberkesanan menangani risiko MLTF. Asas kedua, tingkat tindakan penguatkuasa ke atas perniagaan perkhidmatan wang tidak berlesen perlu diperkukuh untuk membolehkan tindakan yang lebih pantas dan berkesan. Walaupun usaha penguatkuasaan terus dipertingkatkan, Bank Negara masih menghadapi cabaran dalam proses pendawaan di mana berdasarkan rangka kerja undang-undang sedia ada, pihak pendawaan perlu membuktikan tertuduh mempunyai niat untuk memindahkan dana kepada penerima dan juga terdapat hubung kait langsung antara dana yang dihantar dan diterima dalam sesuatu transaksi haram. Mendapatkan bukti ini adalah sukar membandangkan modus operandi hawalah selalunya tidak disertakan dengan niat yang jelas atau tidak melibatkan pemindaan dana sepadan. Corresponding movement of funds dengan izin di antara pihak-pihak yang terlibat di dalam sesebuah transaksi rentas sempadan. Ini kerana penyelesaian dibuat melalui kaedah-kaedah seperti penyelesaian bersih, net settlement dengan izin atau set off dalam kalangan penyedia-penyedia hawalah. Asas ketiga, memastikan hukuman yang dikenakan memberikan kesan pencegahan ke atas pesalah. Berdasarkan statistik Bank Negara, jumlah keseluruhan penalti yang pernah dikenakan sebagai hukuman pesalah adalah amat kecil, iaitu hanya 0.02% berbanding dengan nilai anggaran aktiviti hawalah. Ini memandangkan hampir separuh atau 45% daripada keseluruhan kes-kes perniagaan perkhidmatan wang tidak berlesen dikenakan hukuman denda berjumlah RM50,000 atau kurang. Pada masa yang sama, tempoh penjara yang dikenakan oleh mahkamah kepada pesalah adalah selama 1 hingga 3 hari sahaja. Hukuman yang sedemikian tidak memadai dalam mewujudkan kesan pencegahan yang efektif, terutamanya bagi kes-kes pemindahan dana yang skala yang besar dan bersindiket. Tambahan lagi, mahkamah juga tidak diberikan kuasa di bawah APPW 2011 untuk melucut hadkan forfeit dengan izin apa-apa eksibit yang dibentangkan semasa perbicaraan bagi menghalang pesalah daripada mengambil manfaat daripada aktiviti tidak berlesen berkenaan dan mengulangi kesalahan mereka. Bank Negara juga sukar untuk mengambil tindakan ke atas sebarang entiti yang bersubahat dengan perniagaan perkhidmatan wang tidak berlesen kerana definisi subahat sedia ada yang kurang jelas dalam APPW. Ini memudahkan aktiviti tanpa lesen untuk beroperasi semula selepas menjalankan hukuman. Yang keempat, keperluan untuk pendekatan penguatkuasaan yang lebih sesuai ke atas ketidakpatuhan oleh pemegang lesen. Pada masa ini, terdapat 37 peruntukan di bawah APPW 2011 yang dianggap kesalahan berat dan hanya boleh dikenakan tindakan jenayah. Ini termasuk 10 peruntukan yang lebih bersifat operasi seperti tidak mengeluarkan resit atau tidak memaklumkan kepada Bank Negara tentang penukaran pegawai utama.
Hal ini bukan sahaja melambatkan proses tindakan yang perlu diambil bagi meningkatkan lagi tahap pematuhan peserta industri, malah tidak setimpal dengan kesalahan kecil yang dilakukan. Tan Sri Yang di-Pertua, berdasarkan asas-asas pertimbangan yang dijelaskan, usaha pindaan APPW ini adalah bertujuan untuk mencapai objektif-objektif berikut. Pertama, memastikan tindakan penguatkuasa yang lebih berkesan bagi membanteras perniagaan perkhidmatan wang tidak berlesen. Kedua, memastikan hukuman yang lebih setimpal dan dalam masa yang lebih singkat diambil ke atas ketidakpatuhan oleh pemegang lesen. Dan ketiga, mempertingkatkan lagi imej dan tahap profesionalisme industri. Secara keseluruhan, penambahbaikan ini dijangka akan mempercepatkan proses penguatkuasaan ke atas perniagaan perkhidmatan wang tidak berlesen serta memupuk budaya pematuhan yang lebih mantap dalam kalangan pemegang lesen. Ini sekaligus menyumbang kepada objektif rangkuman kewangan melalui peningkatan penggunaan perkhidmatan wang melalui saluran yang sah serta terus menjamin pelindungan pengguna. Tan Sri Yang di-Pertua, saya memohon untuk menghuraikan beberapa fasa penting di dalam rang Undang-Undang Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang Pindaan 2024. Fasa 2 bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi pindaan am kepada Akta 731 dalam teks bahasa Inggeris dengan menggantikan perkataan money changing business di mana-mana juga terdapat dengan perkataan currency exchange business dengan izin. Pindaan ini bertujuan untuk mengelakkan kekeliruan orang awam mengenai tema money changing business dengan money lending business yang bukan di bawah bidang kuasa akta ini dan pada masa yang sama meningkatkan imej industri. Fasa 4 bertujuan untuk memindahkan Seksyen 2 Akta 731. Subfasa 4-B bertujuan untuk memasukkan takrif baharu memudahkan pemindaan dana dan subfasa 4-G bertujuan untuk menggantikan takrif perniagaan pengiriman wang untuk memudahkan pendakwaan bagi kesalahan menjalankan perniagaan pengiriman wang tanpa lesen dengan menstrukturkan semula takrif sedia ada dan memotong perkataan dengan tujuan untuk menjadikan dana itu tersedia bagi seorang beneficiary di dalam atau di luar Malaysia. Bagi menunjukkan pelibatan langsung tertuduh dalam menyediakan dana kepada beneficiary. Fasa 5 bertujuan untuk memindah subsection 4-4 Akta 731 untuk mengenakan hukuman pemenjaraan mandatory dan denda minimum sebanyak RM50,000 bagi kesalahan menjalankan perniagaan perkhidmatan wang tanpa lesen. Fasa 9 bertujuan untuk memasukkan Seksyen Baharu 66A ke dalam Akta 731 untuk memberikan kuasa kepada mahkamah yang dihadapannya pendakwaan telah dijalankan untuk membuat perintah pelucut hadan apa-apa harta yang disita di bawah Akta 731. Fasa 10 bertujuan untuk memasukkan subsection 3 ke dalam Seksyen 86 Akta 731 untuk menjelaskan maksud bagi perangan 1-C dan untuk mengadakan peruntukan bagi misalan bagi kesalahan yang berhubungan dengan komploit jenayah dan subahat dalam penyediaan perkhidmatan wang tidak berlesen. Fasa 11 bertujuan untuk memasukkan Seksyen Baharu 89A ke dalam Akta 731 untuk mengadakan peruntukan bagi kebolehterimaan keterangan yang didapatkan oleh bank, pemeriksa atau pegawai penyiasat di bawah Akta 731 dalam apa-apa prosiding mahkamah. Fasa 13 bertujuan untuk memindah jadual kepada Akta 731 untuk membolehkan bank mengambil tindakan pentadbiran ke atas pelanggaran beberapa peruntukan dalam Akta 731. Pindaan lain yang tidak diperkatakan secara khusus dalam huraian ini adalah pindaan kecil atau berbangkit. Ahli-ahli parlimen sekalian boleh merujuk pindaan-pindaan tersebut di dalam RUU yang telah diedarkan. Tan Sri Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan. Baik, ada siapa yang menyokong? Yang di-Pertua, saya mohon menyokong. Baik, terima kasih. Yang berhormat, masalah di hadapan majlis ialah rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang 2011 dibacakan kali yang kedua sekarang dan terbuka untuk dibahas. Saya menerima 5 nama. Saya bacakan nama-nama yang berhormat yang akan berbahas.
Tebrau, Rompin, Rasah, Gerik, Petelinjaya dan Arau. Untuk itu saya jemput Tebrau 5 minit, silakan. Terima kasih Tan Sri Speaker kerana membenarkan Tebrau terlibat dalam pembahasan petang ini. Tan Sri Speaker, saya ingin mulakan dengan satu isu yang ada kaitan rapat dengan money changer di Johor Bahru. Kebelakang ini saya telah menerima banyak aduan tentang satu polisi baru yang diperkenalkan oleh Bank Negara Malaysia, iaitu mulai 6 Februari setiap individu perlu mendedahkan maklumat peribadi seperti IC dan tarikh lahir sekiranya mengguna perkhidmatan menukar wang dibanding dengan dulu bila hanya perlu dedah kalau tukar lebih 3,000. Sekarang satu sen pun dia kena dedah. Saya nak bawa perhatian kepada kementerian ini sebab dalam satu laporan daripada The Star bertarikh 8 Mac 2024, banyak rintihan yang dinampak dalam laporan ini. Jelas, polisi ini telah menyusahkan bukan sahaja business money changer di Johor Bahru dan juga kepada mereka yang menukar wang setiap hari. Saya rasa menteri tentu faham dan maklum, Johor Singapura ni setiap hari ada hampir 350,000 orang yang criss-cross border Johor Singapura. Kebanyakan mereka ni adalah pekerja Malaysia yang kerja di Singapura balik ke Johor. Ada juga orang Singapura yang melawat Johor. Dan kesemua ni memerlukan servis atau perkhidmatan money changer. Saya nak petik sini dengan izin apa yang dikatakan di sini. Another worker, Wendy Tan, 35, has started changing money in Singapore too. Maknanya sekarang mereka tak nak tukar lagi di Johor Bahru, mereka tukar di Singapore. Because she's worried her particular may be misused. I was shocked when the money changer asked me for my detail just to change SGD 200 ataupun RM700. There are many scams these days. I do not want my personal details to be leaked anyway. Sekarang kalau nak pergi tukar wang di Johor Bahru, kena beri maklumat peribadi, semua takut. Hakikatnya apa jadi? Semua tukar di Singapura. Ada juga yang tulis sekarang, dulu untuk tukar wang di Johor Bahru 20 saat. Sekarang 5 minit. Hakikatnya, business money changer Johor Bahru ni sekarang under severe pressure dan kalaulah dia tutup kedai ataupun dia kurang pendapatan, maknanya kerajaan juga rugi sebab kita tak boleh kutip cukai daripada mereka. So saya harap kementerian boleh mengambil maklum isu ini yang sangat-sangat tidak popular di Johor Bahru. Berkenaan dengan IUU ini, saya ingin membawa perhatian menteri kepada satu poin saja yang saya nak bawa, 89A. Saya akui isu halawan ni, isu dark money ni memang satu isu yang serius. Tetapi kita kena juga adil. Bila kita nak cari yang salah, kita kena juga adil kepada mereka yang mungkin tak salah. Saya mengambil isu dengan pemindahan kepada penambahan Seksyen 89A ini. Kenapa? Sebab saya baca, walau apapun yang berlawanan dalam mana-mana undang bertulis, apa-apa dokumen, komputer atau keterangan lain yang didapat oleh bank, pemeriksa atau pegawai penyiasat menurut akta ini yang relevan dalam prosiding di bawah akta ini, hendaklah diterima dalam prosiding ini. Ini adalah bertentangan direct dengan Akta Keterangan 1950 Malaysia, khususnya Seksyen 90A2 di mana telah dinyatakan kalaulah contoh dokumen komputer pun perlu ada satu perakuan yang telah ditandatangani oleh seorang yang sama ada sebelum atau selepas pengeluaran dokumen tu oleh komputer itu yang bertanggungjawab. Maknanya kita kena pastikan kesahihan dokumen tu sebelum mahkamah boleh terima. Sekarang menteri kementerian nak kuat kuasa satu hukuman yang lagi berat. Contohnya Seksyen 66A
yang dipinda ni boleh lucut, sita dan lucut bila ada pendakwaan. Sebelum orang tu jatuh hukum salah, sudah boleh sita dan lucut, boleh forfeit. Itu satu hukuman yang sangat berat. Tentulah kita kena ada safeguard, Tan Sri Speaker, untuk memastikan orang tu betul-betul bersalah. Dokumen tu kena sahih. Takkanlah dokumen tu boleh macam ni bagi saja dan diterima bulat-bulat. Dalam era sekarang, begitu banyak dokumen yang palsu. Nak reka satu dokumen tak susah. Ada ChatGPT, ada AI, tak susah. Maka adalah sangat tidak adil bagi saya kalaulah kita ni cuba nak tangkap orang yang salah saja. Kadang-kadang 10 orang salah tu mungkin ada satu yang tak salah. Tapi kalau safeguard yang kita ada di dalam undang-undang seperti dalam akta keterangan tu pun dia boleh bulldoze, saya takut nanti kita ada orang yang dizalimi ataupun disalah pendakwaan oleh kerajaan. Dan disebabkan Seksyen 89A ini memang senang saja. Dokumen tu masuk saja, dia akan diterima. So saya harap Menteri boleh take note of my concern on this matter. Dan walau bagaimanapun saya faham, maklumat kerajaan adalah kita nak stop black market dan juga wang haram keluar negara. So dengan tu saya harap Menteri boleh mempertimbangkan cadangan saya. Tapi walau bagaimanapun Tebrau menyokong dan saya harap bolehlah juga isu yang saya bangkitkan tadi dengan money changer itu juga boleh ditengokkan sekali. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput Rompin. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua yang memberi peluang kepada saya untuk sama-sama membahaskan RUU Perniagaan Perkhidmatan Wang Pindaan 2024. Saya percaya rang undang-undang ini adalah bertujuan untuk meminda serta menambah baik Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang 2011, iaitu Akta 731 Akta Ibu yang mengawal setiap perniagaan perkhidmatan berunsurkan transaksi wang dengan lebih terperinci serta telus memastikan kepatuhan setiap syarikat dan individu yang terlibat dalam aktiviti perniagaan ini serta mengurangkan risiko penipuan dan penyalahgunaan urusan perkhidmatan termasuk sebarang aktiviti haram yang berkaitan dengan perkhidmatan wang. Objektif utama pindaan undang-undang ini ialah pertamanya untuk memperkukuhkan perlindungan pengguna, kedua mencegah penyalahgunaan industri perniagaan pengiriman wang PPW seperti pengubahan wang haram, pembiayaan keganasan atau aktiviti-aktiviti yang menyalahi undang-undang serta aliran wang masuk dan keluar secara tidak sah, serta memastikan perkembangan industri dengan lebih tersusun melalui kehendak pelesenan dan pengawal seliaan yang progresif dan bersesuaian. Saya terus pergi kepada fasa 5 meminda subseksyen 4 bracket 4 Akta 731 untuk mengenakan hukuman pemenjaraan mandatory dan denda minimum sebanyak RM50,000 bagi kesalahan menjalankan perniagaan perkhidmatan wang tanpa lesen dan tidak melebihi RM5 juta. Apakah strategi khusus kerajaan dalam menangani sindiket pengurup wang haram warga asing atau keldai wang yang didapati menjalankan operasi perniagaan perkhidmatan wang? Ini termasuk usaha mencegah tren aktiviti kiriman wang tidak sah, khususnya pengendali perkhidmatan wang haram yang menjalankan kegiatan di sebalik perniagaan kedai runcit dan perniagaan telekomunikasi di kawasan tumpuan pekerja asing, sekaligus menyebabkan berlakunya aktiviti kiriman wang secara haram ke negara jiran seperti Indonesia, Bangladesh, Myanmar dan Filipina. Implikasi terhadap ekonomi bayangan. Sejauh manakah langkah mitigasi telah diambil mengambil kira implikasi pemindahan wang dana secara haram keluar negara terhadap ekonomi, terutama saiz ekonomi bayangan negara? Menurut laporan tinjauan ekonomi Kementerian Kewangan 2023, secara puratanya saiz ekonomi bayangan berbanding jumlah KDNK dianggarkan kira-kira 21.2% antara 2010 hingga 2019. Dan Malaysia diunjurkan kehilangan sekitar RM70 bilion setiap tahun dalam bentuk hasil cukai akibat aktiviti ekonomi bayangan ini. Sehubungan dengan itu, soalan saya, adakah terdapat perancangan untuk membangunkan manual procedure operasi standard SOP berasaskan teknologi data raya
bagi mengesan aktiviti ekonomi bayangan secara lebih berkesan dengan kerjasama agensi antarabangsa menerusi Automatic Exchange of Information, AEOI, dalam memantau perniagaan berasaskan urus niaga tunai tidak sah. Seterusnya, pindaan bagi Seksyen 86 Fasa 10 bertujuan untuk memasukkan Seksyen 3 ke dalam Seksyen 86 Akta 731 untuk menjelaskan maksud bagi perenggan 1 bracket C dan untuk mengadakan peruntukan bagi misalan bagi kesalahan yang berhubung dengan komplot jenayah dan subahat dalam penyediaan perkhidmatan wang tidak berlesen. Pindaan ini meluaskan skop bagi membolehkan mana-mana syarikat atau individu yang bersubahat dalam aktiviti haram, contoh tuan tanah, majikan, penyedia sistem yang menyokong aktiviti haram boleh turut didakwa dan dikena hukuman. Saya difahamkan bahawa negara telah mengenal pasti beberapa modus operandi yang digunakan peniaga bagi melakukan aktiviti jenayah pengubahan wang haram. Pertama, memasukkan hasil haram ke dalam akaun perniagaan atau individu yang dicampur adukkan dengan hasil perniagaan yang sah. Mewujudkan shell company, syarikat cengkerang atau syarikat yang diwujudkan hanya di atas kertas. Membeli aset atau membuat pelaburan, membayar pinjaman, insurans dan lain-lain secara berstruktur. Yang ketiga, pembabitan badan profesional seperti accountant dan setiausaha syarikat sebagai individu atau organisasi yang menyediakan aktiviti pengubahan wang haram. Dan kelima, penggunaan transaksi aktiviti haram secara tunai dan tidak melalui sistem perbankan atau menggunakan mule account atau account keldai. Soalan saya, apakah jaminan bank negara dan kerajaan dalam usaha menangani isu ini? Kerana hari ini kita melihat aktiviti ini semakin berleluasa dan ditambah pula dengan teknologi tanpa sempadan. Sewajarnya, pemantauan perlu dilakukan bagi memastikan wang yang dibawa keluar dilakukan secara sah supaya ianya tidak mendatangkan kerugian kepada pendapatan negara. Dan saya mengharapkan agar RU ini mampu menyekat sebarang aktiviti perkhidmatan wang secara tidak sah dan sekaligus melindungi kedudukan kewangan dan kedaulatan negara. Terima kasih. Baik, saya jemput Rasah. Terima kasih, Tan Sri Speaker, atas peluang yang diberikan untuk saya terlibat dalam pembahasan Rang Undang-Undang Perniagaan Perkhidmatan Wang Pindaan 2024 yang akan membuat beberapa pindaan terhadap Akta Induk Akta 731. Saya menyambut baik pembentangan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri yang memberikan ataupun memaklumkan empat asas utama terhadap pindaan ini. Saya menyokong sepenuhnya sebab ia bukan setakat menaikkan ataupun memberikan hukuman yang lebih berat kepada pesalah, bukan setakat untuk kita mengawal aktiviti perniagaan wang tidak berlesen, hawalah, malahan ia memberikan impak positif kepada ekonomi negara. Jadi saya sambut baik. Cuma ada beberapa soalan yang saya nak kemukakan di sini. Yang pertama, selepas pindaan yang kita bahaskan hari ini diluluskan dan diwatakan untuk dilaksanakan kelak, apakah unjuran cukai yang boleh dikutip? Tambahan. Mesti ada tambahan. Cuma berapakah banyak tambahan? Sebab saya rasa ia penting. Ya, sebab saya difahamkan jumlah hawalah sebenarnya lebih 2.3% daripada jumlah keseluruhan KDNK kita. Satu jumlah yang sangat besar. Sudah pastinya kutipan cukai yang boleh kita kutip juga tinggi. Itu yang pertama. Yang kedua, selain daripada KDNK, apakah impak positif yang boleh kita dapat? Dan Yang Berhormat Timbalan Menteri ada menyebut ketika pembentangan tadi bahawa kita perlu menjalani pengauditan daripada FTAF, Badan Audit Antarabangsa, berkenaan dengan pengubahan wang dan sebagainya. Jadi saya rasa bukan akta ini saja. Saya difahamkan banyak akta yang terbabit dengan urusan perniagaan, penghantaran wang dan sebagainya yang berkaitan juga akan dipinda seralas dengan keperluan FTAF ini. Jadi ada berapa lagi akta atau IUU yang akan dibawa oleh Kementerian Kewangan berkenaan dengan perkara ini. Dan saya anggap satu persoalan. Selepas kita menambahkan hukuman di bawah akta ini, apakah ia akan menyebabkan ada pertindihan di antara akta ini dengan amlah yang telah dilaksanakan? Ada tak pertindihan? Sebab kita pun tak mahu nanti ada dua set undang-undang yang bertindih antara satu sama lain. Kita nak undang-undang itu dilaksanakan dengan jelas dan
mudah untuk dilaksanakan. Tan Sri Yang di-Pertua, satu perkara yang saya nak sebut adalah kita sudah ada AMLA. AMLA tu kita tak ada pindaan kali ini. Jadi kenapa hawalan ini masih berleluasa kalau ikutkan apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri tadi? Jadi apakah AMLA tu tidak berkesan dan perlukan pindaan hari ini? Dan sebagaimanakah, bagaimanakah, sejauh manakah pindaan pada hari ini